Assalamualaikum dan salam Malaysia semua Dani kembali bersiaran dalam Selamat Pagi Malaysia bersama dengan saya Hani Hamid dan juga teman saya Munawak Azmi dan pastinya hari ini kita meraihkan Hari Sukan Negara yang telah disambut sejak tahun 2015 lagi untuk meraikan sukan, membudayakan sukan, aktiviti riadah ke bersenam sebagainya asalkan kita berpeluh. Cuma sekarang ni saya tak tahu mana Munawak. Wow. 495 496 497 498 490 500. Wah, <tuh> wow, semangat Dasyat kita ya. ini, okay, ini. Okay, Saya pun join okey. Okey, uh, okay. uh, okay. boleh kalau kalau kita setakat dari uh -huh. macam tu Sudah kira masuk dalam 45 juta sasaran tu ke? InsyaAllah boleh. Kita boleh, secara ya? dalam talian mungkin. <laughs> Jadi inilah aspirasi yang ingin kita bawakan pada hari ini. Kita mm -hmm. memakai baju rasmi untuk hari yeah. sukan negara pada hari ini mm -hmm. dan uh, seperti yang kita sedar maklum hari ini 12 Oktober merupakan hari sukan negara dan ianya telah bermula hmm. sejak 10 Oktober yang lalu hmm. dan hari ini adalah hari kemuncaknya yeah. majlis perasmian yang dilaksanakan secara serentak di seluruh negara yeah, kecuali betul. negeri Sarawak. Ya, yeah, nanti akan ada tarikh yang lain lah untuk sambutan di Sarawak. Cuma nak bagi tahu kepada anda pada kalau nak jadi sebahagian daripada aktiviti hari ini sasarannya 45 juta rakyat. Jadi kalau anda nak jadi sebahagian daripada catatan sejarah itu, anda kena daftarkan diri melalui laman Sawang Hari Sukan Negara. Kalau tidak, anda berada di rumah dengan keluarga ni kan. Hmm. Tapi tak senarai dalam dalam apa kita ke sasaran tu. Ha, jadi kena daftar nama anda barulah kita dapat jumlahkan kesemuanya untuk hari ini. Jadi ha. tak kiralah dekat rumah depan TV ya depan kaca TV anda boleh bersenam dengan keluarga. Betul. Ah dan statak regang macam tu, ha. macam, macam jogging setempat. Ya, sambil sambil tengok kita dalam Selamat Pagi ya. Malaysia ni apa kata kita <laughs> buat regangan dahulu. Buat regangan 10 dulu. 10 minit pun tak apa kan Ah ha, ha, Penting kita sihat. Tapi ya. apa yang ingin kita kongsikan kepada anda hmm. kenapa pentingnya adanya hmm hari sukan negara ini sebab apa yang dia telah dikongsikan oleh kajian mobiliti dan kesihatan kebangsaan ya. 85% kajian menunjukkan rakyat rakyat Malaysia 85% secara keseluruhannya tidak bersenam oh tinggi tu ani kejap Ouch. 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 Berasa, ouch. Ouch. Rasanya itu kan. Okey. Tapi apa pun kita harapkan ini satu budaya yang perlu kita mulakan sekarang. Jangan tunggu lama sebab uh -huh. ia adalah uh, tentang aspek kesihatan kita. Dan kita pasal hari sukan negara juga. Kita juga akan berlintas langsung bersama rakan-rakan kita juga di lokasi masing-masing. Dan hari ini telah pun dilepaskan sebenarnya oleh YB Hanayoh, Menteri Belia Sukan untuk peserta-peserta yang berada di lokasi rasmi iaitu di Putrajaya. Ah. Uh, uh, jadi ah. dah lepas dah sekarang ini, ramai-ramai yang tengah boleh lari uh, dan yeah. mungkin dah sampai kot dekat destinasi. Uh, ...dan uh, dia, dia terang Putera Jaya di Presidium 3... ...tapi bukan sahaja itu, anda boleh lakukan di tempat anda masing-masing... ...juga mm. dengan aktiviti masing-masing. Dan kita nak menjengah juga beberapa perkara yang lain sebenarnya yeah. yang penting. Mm -hmm. mm. Ya, ini mm. paling penting ini untuk kita yeah. sampaikan kepada seluruh rakyat Malaysia... ...dan ini kabar gembira sebenarnya. Mm -hmm. Iaitu bagaimana Malaysia semalam telah menerima... Mm -hmm. uh, ...apa yang kita gambarkan sebagai satu uh, peralihan... Mm -hmm. yeah. uh, ...untuk kita memimpin ASEAN ini. Iaitu yeah. sebagai pengurusi ASEAN 2 2025 dan untuk makluman anda ini merupakan kali kelima Malaysia menjadi pengerusi ASEAN dan kali terakhir adalah pada tahun 2015 yang lalu dan penyerahan kepengerusian itu berlangsung penuh simbolik di Vientiane dan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam ucap tamanya memberi jaminan 2025 akan menjadi satu bab penting untuk ASEAN penuh dengan makna dan potensi dan ASEAN 2025 bertemakan keterangkuman dan kemampanan. Iya dan tak sabar nak tunggu logo ASEAN Malaysia 2025 yang akan adanya kesemuaan bunga kebangsaan sebagai alim utama. Ia melampangkan visi Malaysia untuk memacu Asia melalui persidangan pada tahun hadapan dan akan dilancarkan logonya pada 22 Oktober ini di Malaysia okey selain okay. itu masih lagi kita berkisar berkenaan ASEAN mm -hmm. iaitu kepengurusan ASEAN 2025 tindakan akan dibuat secara konsensus iaitu yeah. mengambil kira pandangan dan juga uh, libat urus daripada kesemua negara anggota iaitu mm -hmm. 10 negara anggota secara keseluruhannya termasuk yang baru, -baru ini Timor Leste yeah. yang menyatakan pendirian untuk menyertai keanggotaan ASEAN dan seperti yang dinyatakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri segala tindakan Malaysia tatkala mempengerusikan ASEAN pada tahun hadapan akan diputuskan secara konsensus Malaysia yang mengambil alih kepimpinan ASEAN memilih tema keterangkuman dan kemampanan bagi mencerminkan aspirasi kemajuan bersama tanpa ada pihak yang tercicir dan tahun 2025 menandakan satu detik penting bagi ASEAN kerana kita akan meraihkan ulang tahun ke-10 penubuhan Komuniti ASEAN dan memperkenalkan wawasan Komuniti ASEAN 2025. Okey dan sambil itu juga kita nak kongsi sedikit Malaysia sambut baik cadangan pelaburan 14.7 bilion dolar Amerika oleh syarikat gagasi teknologi Amerika uh -huh. syarikat. mana sedikit kita ingin kongsikan mana ia melibatkan syarikat Google, Microsoft, Enovix uh, Corporation, Amazon Web Services, Abbott Laboratories dan juga Boeing dan perkara itu dijatakan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Ibrahim semasa pertemuan dua hala dengan Situasi Negara Amerika Syarikat Anthony Blinken di luar sidang kemuncak ASEAN ke-44 dan ke-45 serta sidang-sidang berkaitan di Vientiane, Laos. Okay. dan diharapkan um, dapat memperkukuhkan lagi kerjasama dengan Amerika Syarikat dalam industri baharu. Okey, itu mm -hmm. antara yang utama yang kami kongsikan kepada ya. anda. Jadi kepada anda nak mendapatkan berita yang lebih terperinci, mm -hmm. anda boleh terus saja ke portal berita RTM ataupun di media sosial, mm -hmm. berita RTM. Tapi sekarang ini kita ya. nak berhenti buat seketika. Kembali selepas ini banyak perkongsian yang akan kami bawakan kepada anda. 2025 will be a momentous chapter for ASEAN, rich with significance and promise. We'll mark the 10th anniversary of the ASEAN community founding, a milestone in our collective journey. Malaysia has chosen the theme inclusivity and sustainability. It reflects our aspirations for pre shared progress. Ensuring that no one is left behind. It conveys our hope that the steps we take today will endure in the long run. It underscores our determination to keep the future firmly in sight as we move forward. On behalf of the government and people of Malaysia, I look forward to welcoming you all. Salamat datang ke Malaysia. Thank you. siapa kata dasar bumi putera ini mengenepikan kepentingan suku-suku kaum lain. Kalau ada suara-suara yang mengesabah tuntutan, kita boleh terima. Bahawa dasar bumi putera di Malaysia ini dasar afirmatif untuk memikir mengenung tentang keadaan tidak adilan. Tapi tidak pernah mengenepikan kehidupan anak India atau anak Cina. Apalagi suku kaum bumi putera kepada orang asli iaitu Sabah dan Sarawak. Dan ini saya harap rakan-rakan termasuk tenaga Sibu Putera yang kita berikan. Sebab itu pendekatan baru kita bila kita bicarakan soal miskin tegar, dia tidak lihat dari segi kaum. Siapa yang tergolong di bawah kategori miskin tegar, itu harus dibantu. Dan tumpang beberapa kawasan terpinggir yang merasakan di pedalaman Sabah dan Sarawak itu mesti diberikan perhatian yang sama supaya semua rakyat dapat diangkat bersama. Kecoh dengan kehadiran kapal Cina di pelabuhan Pulau Pinang. Seorang pemimpin pembangkang yang pernah kaitkan lawan politik dengan komunis dakwa keberadaan aset tentera itu mencurigakan. Seorang rakan separti pula cuba beri bayangan yang kehadiran kapal ada kaitan dengan beberapa insiden pencerobohan asing. Turut dikesan hantaran tak masuk akal yang tuduh negara telah dijual kepada Beijing. Semakan pasukan biar betul mendapati semua dakwaan itu tak berasas. Ini kerana kapal dimaksudkan masuk ke negara ini secara sah. Menurut Exco Pulau Pinang, dua kapal latihan bersama pelajar universiti ketenteraan berada di negara ini bagi membuat kunjungan silaturahim dan ini bukan kali pertama aset tentera asing berlabuh di Malaysia. Sebaliknya, terdapat beberapa lagi kapal tentera negara luar yang singgah di sini bagi tujuan rasmi. Elak cetus kebimbangan, tak perlu cipta sensasi dengan sebar ancaman yang tak wujud. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti jangan kongsi. Kita sebenarnya malam Hari Sukan Negara Kita akan pergi juga ke negeri-negeri Mana setiap negeri juga ada aktiviti masing-masing Untuk Hari Sukan Negara Dan kita nak pergi ke Perlis Perlis ha, Perlis Hingga pagi Hingga Betul pagi Betul kita tak sebutan ya. ya, Kita bersama dengan DJ Jojo Yang sudah bersedia untuk berkongsi kita Apa yang ada untuk Hari Sukan Negara Peringkat Negeri Perlis 2024 Silakan Silakan Assalamualaikum Salam Malaysia Madani Selamat pagi-pagi lah Kawan-kawan semua yang Dengarkan 102.9 MHz uh, Terima kasih ya Kepada rakan penyampai Menawar dan juga Hani Di Sabah pagi Malaysia Dan uh, pagi ini Bersama dengan saya lah di Konti Pesat Family ni uh, 102.9 MHz Dan dia Pesat Fam Langsung dari Kompleks Piaran Tanku Saputra Dan pagi ini Anda boleh tonton kami lah Secara langsung ya eh, Menerusi TV1 Sabah pagi Malaysia Saluran Berita RTM MyTV dan juga RTM klik Baik, Pagi ini kita nak berkongsi berkaitan dengan sambutan Hari Sukan Negara 2024 peringkat uh, negeri Perlis. dan ada uh, Hari Sukan Negara ini adalah tujuan untuk merealisasikan hasratlah dan juga inspirasi ya uh, Kementerian Belia dan Sukan bagi uh, menggalakkan dan juga menjadikan Malaysia sebagai uh, negara yang mempunyai rakyat yang sentiasa bersukan dan jadikan satu budaya hiduplah. Ini bagi meningkatkan kesedaran tentang kepentingan uh, bersukan uh, untuk mewujudkan masyarakat yang cergas aktif. Dan selain itu juga ia memupuk untuk menyemarakkan semangat perpaduan rakyat di kalangan rakyat pelbagai kaum aa, menggarakkan pembangunan ekonomi negara melalui pembangunan industri sukan. Aa, hari Sukan Negara juga dapat meningkatkan pengetahuan sukan ya, di kalangan rakyat Malaysia dan ada memberi pengiktirafan kepada rakyat Malaysia yang terlibat aa, ya, dalam aktiviti sukan di peringkat akar umbi. Baik, sambutan Hari Sukan Negara telah ditetapkan pelaksanaannya uh, setiap mana yang anda tahu ya pada hari Sabtu, aa, Minggu 2 pada bulan Oktober setiap tahun dan di Perlis ini Hari Sukan Negara Peringkat Negeri Perlis berlangsung di Kompleks Sukan Tuanku Saiputra selama 3 hari bermula semalam lah 11 hingga 13 Oktober dan kemuncaknya adalah pada hari inilah 12 Oktober 2024 yang pada ini akan dirasmikan oleh Yang Mahu Berhormat Datuk Seri Haji Fazilah Haji Yusof Timbalan Perdana Menteri Kedua Malaysia Baik, saya nak kongsikan juga lah berkenaan dengan uh, antara pengisian program ya, yang dilaksanakan sempena dengan Hari Sukan Negara 2024 Peringkat Negeri Perlis bermula 11 Oktober sehingga uh, 13 Oktober. Untuk hari ini 12 Oktober, uh, majlis perasmian ya, akan diadakan uh, di sana, uh, sana Peringkat Negeri Perlis uh, dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Fazilah Haji Yusof, uh, Timbalan Perdana Menteri. Kita ucapkan selamat datanglah kepada uh, Yang Amat Berhormat uh, Datuk Seri Haji Fazilah ke Negeri Perlis. Dan akan kelarian Ria Madani Pagi ini berjalan untuk negara Pertandingan sepak raga tujuh Banyak sebenarnya program yang dilancarkan di sana Pertandingan bola sepak penalti E-sport challenge Memanah tradisional Pertandingan sport stacking Pickleball Basketball 3 on three Banyaklah Tag ball Uh, fun ride, progging, pameran agensi, uh, food truck, ya, jualan Agro Madani, gerak-gerak uh, jualan Cariver, OKU semua ni yang diadakan uh, pada hari ini ya di uh, stadium uh, utama lah. Uh, ada klinik bola juga, uh, Cariver Warga Emas, Fitness Challenge uh, dan banyak lagi lah antara yang uh, berlangsung di sana. Dan besok uh, 13 hari bulan dan Oktober uh, merupakan hari yang terakhir lah ya hari Sukan Negara peringkat uh, dari Perlis ni akan diadakan Fit Malaysia Fun Run dan juga Fun Ride ha, Itulah yang akan berlangsung selama 3 hari di Negeri Perlis ini ha, Berseberang dengan Hari Sukan Negara Peringkat Negeri Perlis 2024 Baik, um, anda boleh layari media sosial Jabatan Belia dan Sukan Negeri Perlis ya, Untuk mendapatkan maklumat terperinci tentang sambutan Hari Sukan Negara 2024 Peringkat Negeri Perlis ini Dengan pelbagai info aktiviti yang dijalankan di sana Baik, kita nak kembali semula bersama dengan Arang akan penyampai di Sabah bagi Malaysia. Selamat menyambut Hari Sukan Negara 2024 peringkat negeri Perlis. #HSN2024 cergas bersama dan hashtag #kita semua team MAS. Okey, kembali semula bersama dengan penyampai di Sabah bagi Malaysia. Silakan. Baik, menjelang belanjawan 2025 iaitu yang akan dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 18 Oktober 2024 nanti, uh -huh. pastinya kita ingin menilai beberapa perkara lah. Antaranya berkenaan dengan pembangunan bakat tempatan yeah. dalam pendidikan TVET. Bagaimana usaha untuk kita memperkasa dan apa antara gambaran awal yang boleh kita gambarkan untuk pra belanjawan kelak. Ya, yeah, dengan uh, pastinya untuk kita berkongsi tentang perkara ini adalah bersama dengan Profesor Insinyur Dr. Azman Mersin, bukan Pres. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Universiti Kuala Lumpur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, baik. Pertama sekali mungkin kalau kita boleh tanya terlebih dahulu dari segi macam agakkan bayangan hmm. untuk belanjawan 2025. Um, peruntukkan peruntukan dia adakah semakin meningkat kekal dan sebagainya? Okey, silakan muka diwah je lebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Yeah. Uh, sepatutnya saya datang pagi ini dengan pakaian bersukan. Ha, Tapi alah, lah, bila diminta memberi komentar tentang uh, belanjawan dan tibet, saya datang dengan pakaian formal. Lah. Yeah. Yeah. Mm -hmm. Jadi, uh, untuk bajet yang disebutkan tadi, mm. uh, kalau kita kalau kita dengar lah, uh, dan kita baca di uh, media, mm -hmm. kerajaan memang peruntukkan belanjawan yang besar sekali. Uh, mm -hmm. Seperti mana yang saya uh, maklum, 6 bilion uh -huh. okay, setakat ini telah diperuntukkan kepada 1,435 uh -huh. institusi vet yang beroperasi di bawah 12 kementerian termasuklah di bawah kementerian kami iaitu uh -huh. kementerian kemajuan desa dan wilayah. Uh -huh. so, memang belanjawannya dan peruntukannya amat besar namun ini, perkara ini amat penting yeah. kerana uh -huh. ia menyediakan negara dengan uh, tenaga kerja yang mahir uh -huh. yang diperlukan uh, oleh industri dan seterusnya meningkatkan kompetitif indeks Malaysia bagi menarik pelaburan besar untuk melabur di Malaysia dan juga uh -huh. saya nampak bila kita mempunyai kemahiran masyarakat kita berkemahiran kita juga boleh membina industri dengan kekuatan dalaman sendiri. Uh -huh. Okey. Yalah okay. uh, dalam kita menilai bagaimana usaha kerajaan untuk meneruskan usaha memperkasakan pendidikan TVET ini so dalam kalangan generasi muda pada hari ini. Kita juga ingin menilai bagaimana jurang di antara Malaysia dengan negara-negara maju seperti China misalnya terdapat masih kita tidak nafikan masih ada jurang di situ dari segi pendidikan Tibetnya. Bagaimana untuk kita memperkasakan berikan TVET ini khususnya melalui modul pembelajaran, pedagogi yang diamalkan, dipraktikkan uh -huh. pada hari ini uh -huh. supaya ia beradaptasi dan juga dapat diaplikasikan melalui uh, modul semasa dan terkini berasaskan uh -huh. teknologi uh -huh. iaitu berasaskan kehendak industri global pada ketika ini? Uh -huh. pandangan... Baiklah, kalau saya uh, imbas kembalilah uh, pada 8 Jun baru-baru ini, yang amat berhormat uh, perdana menteri dan juga yang amat berhormat timbalan perdana menteri telah melancarkan uh, hak, apa itu uh, dasar tibet negara uh -huh. DTN 2030. Jadi um, Dasar Tibet Negara merupakan uh, platform ataupun merupakan satu usaha kerajaan uh -huh. uh, untuk menyalaraskan segala pelaksanaan program Tibet di Malaysia. Dasar-dasar ini mengambil kira pelbagai dasar yang sedia ada. Saya, saya sebutkan di sini. Ya. Uh -huh. Sep, seperti dasar pendidikan kebangsaan, dasar pendidikan tinggi nasional serta atas-atas atas pendidikan. Jadi, dasar uh, Tibet Negara ini dia merangkum dan dia menyalaraskan semua dasar-dasar ini supaya tujuan dia satu, untuk memperkasakan Penawaran program-program Tibet di Malaysia ini supaya ia lebih berkualiti, diiktiraf di peringkat antarabangsa dan juga selari dengan kehendak industri hmm. itu paling penting. Hmm. Kalau kita tak ada rujukan, kalau macam saya lah daripada hmm. universiti Kuala Lumpur ataupun famously known ataupun glamour dia hmm. UniKL. Uni yeah. KL. So UniKL ni of course kita berada di apa di di KL, uh -huh. kampus utama kita. Jadi dengan dasar yang diberikan ataupun yang di yang dilaksanakan oleh kerajaan kita mempunyai guideline yang clear bagaimana Unicare ini boleh opera, beroperasi mengikut garisan-garisan yang selari dengan kehendak industri dan Unicare ini suka saya sebutkan kita berada di bawah institusi pengajian MARA ataupun ikmah. Hmm. So jadi di bawah MARA pun kita mempunyai 187 institusi yang menawarkan program-program uh, TVET. Hmm. Malahan di UniKL kita mempunyai 166 program uh, TVET uh, bermula di peringkat sijil, uh, diploma, uh, bachelor dan sehinggalah di peringkat postgraduate. Hmm. So jadi uh, dengan adanya dasar TVET negara ini bagus untuk kita untuk kita juga melihat bagaimana kualiti uh, TVET di negara lain. kita kita maklum uh, kalau sebut Tibet ni tak lain mestilah Germany. Germany. Ha, Germany. Yeah. Ha, kalau mengikut pengalaman saya lah, saya dulu datang daripada industri. Kalau walaupun mesin tu dibuat di Jepun, tapi mother of the machine, mesin nak buat mesin tu datang daripada Germany. Germany. Ha, jadi itu menunjukkan kejituan yang ada di dalam uh, industri Jerman dan of course ia disokong oleh penghasilan tenaga kerja yang mahir daripada sistem TVET yang cukup mantap. Mm Okey, baik. Dan kalau kita boleh kongsikan juga sebelum ini apa yang dikatakan oleh pengerusi Majlis TVET Negara iaitu yang berupa Datuk Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang menyatakan berkenaan pemberian gaji premium bagi yeah. lepasan TVET dengan kadar ditetapkan ialah antara RM2,500 ke RM4,000 sebulan. Dan pengumuman ini satu kabar yang baik sebenarnya untuk menarik lebih ramai lagi memilih laluan kerjaya berasaskan Tivet. Jadi, namun bagaimana dari segi aspek ketersediaan industri dan juga pemain industri itu sendiri yang mungkin akan diterjemahkan dalam belanjawan gelap. Okey, kita ada dua. Saya katakan dua uh, kumpulan lah. Satu kumpulan yang melatih anak-anak hmm. kita ni uh, daripada peringkat uh, berapa tu. Uh, bawahan ataupun tadika sehinggalah mereka graduan bergaduh di universiti dan satu lagi kumpulan adalah mereka yang berada di industri yang memerlukan pekerja-pekerja mahir di mana mereka ni perlu deliver produk-produk dan services yang berkualiti. Jadi kalau kita tengok saya rasa ini lebih kepada timbang tara antara majikan sebab majikan juga perlu kompetitif dan di segi sudut supply juga para pekerja ini... memerlukan gaji yang setimpal. Jadi saya rasa kita boleh Uh, tingkatkan kalau cakap di sini kita boleh tingkatkan kemahiran para pelajar kita ni seperti pelajar kita ni bila dia keluar bergraduasi daripada UNIKL kita uh, skalikan dengan uh, professional certificate mm. embedded professional mm. certification mm. kalau di dalam sistem uh, MARA pun kita ada penawaran apa tu penajaan uh, mm. Pinjaman bagi program profesional. Okay. Uh, sebagai contoh, kalau di Unikal ni kita uh, ada program charge hmm. okay, man. Jadi kalau orang kita ada yang uh, keluar dengan persijilan charge hmm. man. Okay sehinggalah daripada peringkat yang bawah AO hinggalah ke B4 insya mm -hmm. Dan uh, sijil yang kedua yang saya boleh sebutkan kita uh, menawarkan sijil yang embedded dalam program kita adalah uh, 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 sijil kompetensi dalam signalling rail mm -hmm. daripada UK Institute of Railway Signal Engineers. So jadi ini antara perkara-perkara yang kita lakukan di peringkat Unikel untuk meningkatkan value ataupun nilai graduan kita. Jadi bila mereka pergi bekerja ataupun mendapatkan uh, pekerjaan melalui interview jadi mereka mempunyai plus point. Hmm. Ha, mereka yeah. datang bukan setakat dengan transkrip akademik, hmm. mereka datang juga dengan sijil profesional yang datang daripada industri dan juga badan-badan profesional. Selain hmm. daripada itu, suka saya nak ah, dari ha, saya dah lebih promosi kepada unikal Unikan hmm. juga tapi tak apalah. Hmm. Kita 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 akan uh, boleh berduaksi dengan kita dengan tiga sijil of course sijil akademik dia yang menunjukkan performance akademik dia berapa pointer hmm. dia apa subjek hmm. yang dia ambil hmm. dan yang kedua uh, subjek uh, Graduate higher of Employability uh, skill hmm. mana menunjukkan indikasi performance dia dalam soft skill hmm. dan yang ketiga sijil industry Uh, yang berkaitan dengan berapa lama dia expose di dalam industri. Jadi sudah kita ini memang kita lengkapkan uh, uh -huh. sebagai graduan yang lebih holistik supaya mereka lebih berketampilan dan mempunyai plus point bila mereka menghadiri dan bertemu duga dan insyaAllah mereka akan mendapatkan pekerjaan tersebut. Okey, selari apa yang dinyatakan oleh prof tadi, pengiktirafan itu sangat penting kepada para pelajar lepasan TVET ini. Dan kalau kita lihat Majlis TVET bersetuju agar Lembaga Teknologi Malaysia mengiktiraf lemba lepasan sijil kemahiran Malaysia SKM hmm. tahap 6 hingga 8 adalah setaraf dengan ijazah sarjana muda kelas pertama dan lepasan SKM tahap 8 mendapat gelaran teknologi Selain itu, kelulusan SKM tahap 1 dan 2 diangkat setaraf SPM ataupun CJ Pelajaran Malaysia. Dan apa yang paling istimewa adalah individu yang memiliki SKM tahap 3 hingga 5 setaraf diploma dan bagi individu yang mempunyai SKM tahap 5 ini boleh memasuki universiti walaupun tanpa CJ Pelajaran Malaysia. Bagaimana Prof. lihat pengiktirafan ini sebagai satu agenda reformasi pendidikan TVET yang sangat penting yang mungkin kita boleh beri penekanan dalam anjawan kelak. Ya betul saya amat menyokong. Uh, kalau ikutlah saya punya komentar hmm. uh, pada awal tahun yang uh, dahulu saya memang uh, mengeluarkan satu uh, artikel um, untuk kita memperluaskan pendidikan Tibet bukan sahaja kepada full time student. Maknanya yang conventional pahwe lah yang belajar di sekolah um, hmm. mengambil SBM dan sambung pelajaran sama ada di peringkat foundation hmm. ataupun diploma dan seterusnya peringkat bachelor. Jadi kalau kita tengok Uh, selain pada landscape yang uh, daripada alam persekolahan kita ada landscape alam pekerjaan. Mm -hmm. uh, uh, saya dimaklumkan negara kita mempunyai tenaga kerja yang amat besar sekitar 12 12 juta kalau saya eh 12 juta. Jadi 12 juta ni Dia pelbagai peringkat ada yang masuk bekerja dengan tanpa SPM, mm -hmm. dengan SPM, mm -hmm. diploma dan bachelor. Jadi kita memberikan akses yang luas kepada mereka uh, untuk uh, untuk mendapat pendidikan yang uh, lebih baik. Bila mm -hmm. mereka mempunyai pendidikan dan certification yang tinggi, mereka boleh menambah nilai, menilai uh, dalam diri mereka dan mereka boleh mendapatkan pekerjaan yang lebih sesuai. Dan okay. of course, dia datang dengan packagenya lah, yeah. gaji yang premium dan sebagainya. Sebab kalau hmm. ikutlah pengalaman kita, biasanya majikan memang mencari mereka yang berpengalaman. Ya, sebab hmm. mereka hmm. tak ada masalah untuk melatih. Um, uh, Gerardang ini uh, Tiga bulan lagi Maknanya Kalau boleh semalam masuk hmm. Semalam juga ada boleh buat kerja ah. <laughs> Okey Kalau boleh macam itu eh. Ya yeah. Okay, upama sebegitu Baik Dari segi as aspek Mengadaptasi diri Dengan perubahan Dalam pasaran kerja global Kita nak kongsikan juga Yang mana Bagi para lepasan TVET lah khususnya Disarankan untuk Saya, -saya berusaha Meningkatkan kemahiran Upskilling Dan juga reskilling Iaitu beradaptasi Mengikut keperluan Juga kehendak industri Semasa Jadi bagaimana Ruang, peluang Dan juga platform yang wajib jadi tambah baik dalam belanjawan 2025 untuk menanamkan mentality dan juga konsep pembelajaran sepanjang hayat dalam kalangan lepasan TVET kita ini. Okey. Kalau kita kita bercakap tentang konsep pembelajaran sepanjang hayat ini, kita di NKL kita mempunyai pathway uh, ataupun yang diiktiraf oleh uh, MQA lah mana seperti APEL huh? uh, betul kita pengiktirafan terdahulu. Huh? So jadi mana-mana mereka yang bekerja di luar yang berhasrat untuk menyambung pembelajaran. Ya, mereka tidak mempunyai eh uh, petukulusan yang formal. Contohlah tiada SPM. Ya, tapi mereka mempunyai pengalaman kerja yang cukup panjang. Ya. So jadi melalui eAPL ini, jadi mereka boleh mengambil uh, hmm. apa tu uh, Mengambil persijilan EPEL ini uh -huh. sebelum mereka boleh memasuki uh, ijazah di Unikal uh -huh. ataupun diploma Unikal. Jadi dia ada step-step uh, lah yang perlu diambil oleh mereka dan itu akan dibantu oleh pihak uh, Unikal. Kita ada EPEL A di mana para pelajar ini akan dinilai, uh -huh. okay? kelayakan mereka berdasarkan pengalaman mereka dan latihan-latihan short courses mereka pun kita akan ambil kira Dan kira-kira mereka lulus pendalian EPEL ini barulah mereka boleh. Uh, ...belajar katalah di peringkat bachelor. Dan seterusnya, mereka juga tak perlu mengambil masa yang panjang... ...sebab bila dah, dah lulus memasuki program... ...mengikut syarat entry requirement... ...mereka boleh mengambil APLC, uh, credit huh? transfer. Jadi portfolio yang mereka kumpul, yang mereka buat... ...berdasarkan pengalaman dan kursus yang mereka lalui... ...mereka boleh reduce kredit yang... Mereka perlu ambil di universiti. Mungkin dalam tempoh tiga hingga empat tahun, mereka juga boleh tamat pengajian bagi ah. peringkat bachelor. Itu laluan yang memang sudah sedia ada hmm. dan diiktiraf oleh MQA. Cuma saya rasa, again, <coughs> macam saya cakap tadi, uh, promosi untuk kita mendapat pendidikan TVN ini perlu berterusan. Yeah. Setiap hari, setiap minggu, setiap bulan dan malahan tahunan. Yeah. Hmm. Jadi saya nampak ini usaha yang berterusan. Kita tak boleh uh, leka. Hmm. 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 Dunia semakin pantas berubah. Jadi ini merupakan kesempatan untuk kita... ...sentiasa menimba ilmu, pembelajaran uh, sepanjang hayat... ...konsep yang perlu diterapkan untuk yeah. reskilling dan juga upskilling. Mm -hmm. Okey, Antara yang turut menjadi perhatian dalam uh, pembentangan pelanjawan... ...2024 yang lalu adalah berkenaan dengan program Tafiz Tivet... Uh, ...dengan peruntukan yeah. 17 juta ringgit telah disediakan. Mm -hmm. Jadi bagaimana untuk tahun ini? Mungkin untuk kita memperkasakan lagi uh, konsep program Tafiz Tivet ini... ...sebagai satu peluang kepada pelajar Tafiz mempelbagaikan ...kemahiran mereka tapi dalam masa yang sama untuk mereka mengekalkan ialah keseimbangan di antara dunia dan juga akhirat ni. Jadi uh, kalau kita tengoklah uh, untuk program Hufaz dan dan juga program Tafiz ini ini merupakan salah satu uh, keutamaan jugalah uh, di dalam uh, pelaksanaan uh, dasar Tibet negara. Uh -huh. Jadi uh, ini saya sebutkanlah. Kalau kita baru-baru ini uh, di Uh, event ataupun di program expo uh -huh. event di KKW sebab kita berada di bawah MARA dan juga di bawah KKW di mana menterinya yang juga uh, yang juga yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri uh, kita memang kalau Pelajar-pelajar uh, kita ni memang pelajar-pelajar uh, tahfiz -pelajar kita ni memang memainkan peranan yang penting. Eh, hmm. uh, sehinggalah yang baca doa tu pun merupakan pelajar hafiz kita. Alhamdulillah. Ha, Apakah lah kalau kombo kita akan datang pun memanglah setiap kali saya situ, pelajar kita lah yang akan menjadi nadi utama dalam uh, pelaksanaan kombo. Jadi kalau saya boleh sebutkan di sini, kalau untuk uh, program profesional hafiz ni kita akan menekankan bagi meletih mereka dalam program higher tibet dalam uh, dalam industri yang strategik seperti aviation, marine, rail, uh, transportation. Jadi setakat ini di UNIKL uh, kita sedang melatih 384 384 orang pelajar UNIKL di dalam program Hufaz dan alhamdulillah kita bermula daripada tahun 2020 kita telah melahirkan 195 orang graduan Huffaz Professional UniKL. Hmm. Yeah. Hmm. Wow. Wow, okey, ini satu jasa yes, yang baik dan pasti ada potensi di situ dan kita melihat untuk di masa hadapan eh hmm. ya, daripada kanan terhadap kemahiran insaniah dan juga pendidikan sepanjang hayat ini akan memastikan bahawasanya pelajar TVET ini tidak hanya tersedia untuk pekerjaan Betul. tetapi juga mampu beradaptasi dengan perubahan dalam sekitar kerja ataupun dunia kerja itu sendiri. Uh -huh. Ya. Yeah. Okey, hmm. ini antara dapatan yang kita bawakan kepada anda berkenaan dengan perbelanjaan potensi pendidikan TVET. Jadi ya. terima kasih sama. kita ucapkan kepada Profesor In Insinyur Dr Azman Bisnen, Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Universiti Kuala Lumpur. Sama-sama uh -huh. kita nantikan pembentangan belanjawan pada 18 Oktober 2024 nanti. Ya, baik. Okey, baik terima kasih sekali lagi. sama Baik, itu waktu ini sebenarnya kita nak saksikan satu bingkisan uh -huh. berkaitan dengan TVET Hafiz kebetulan apa yang kita bincangkan tadi melah ya. ya. Ya, Jadi terus saja kita saksikan berkenaan bingkisan SR belanjawan TVET Hafiz yang kami sediakan ini. Lantaran itu pembangunan bakat tempatan perlu segera melalui pengislahan jitu supaya selari dengan kehendak majikan dan industri. Menerusi Belanjawan 2024, RM6.8 bilion ringgit diperuntuk kerajaan bagi memperkasa bakat TVET. Daripada jumlah itu, RM17 juta ringgit khusus buat pelaksanaan TVET Tafis. ILT Palabatas memanfaatkan peluang tersebut dengan mewujudkan program buat golongan hufas. Dan hasilnya, 93% dari graduan lepasan pertama berjaya melanjutkan pengajian ke peringkat lebih tinggi. Peruntukan membabitkan pembiayaan RM10,000 untuk setiap pelajar sepanjang dua tahun pengajian. Pembiayaan meliputi kos fasiliti pembelajaran, pengangkutan dan makanan. Sebenarnya, uh, program t Tafis ini, kita di peringkat awal dulu, kita dapat uh, peruntukan daripada bahagian penyelesaian Bunga Putera Pulau Pinang, mm -hmm. ICU Jabatan Perdana Menteri jumlah lebih kurang RM375,000 untuk program itu uh, dilaksanakan selama 2 tahun. Uh, dalam konteks TVET Tafis ni, apa yang kita buat, pertama kita latih sendiri pelajar-pelajar Tafis berkenaan daripada pusat-pusat Tafis yang sedia berkolaborasi dengan IPT. Lagi satu adalah kita uh, ILP sediakan kepakaran untuk bantu pusat Tafis untuk mereka jadi satu pusat yang boleh orang kata apa melaksanakan program itu secara sendiri. Selain melatih pelajar dari Madrasah Al-Aminia bertam Tafis vokasional, ILP Kepala Batas turut menyediakan kepakaran dan konsultasi kepada Kompleks Pengajian Tafiz Ahmadiyah di Bidong Kedah. Ini bagi membolehkan satu kompleks tafiz bertauliah yang mampu beroperasi sendiri dihujudkan. ...semua dari segi uh, tajaan pajak kita dalam bidang uh, kursus tertentu dalam bidang kemahiran. Alhamdulillah kita, dapatlah, kita dapat daripada ILP lebih kurang 25 orang kita dapat tajam penuh. Kita mendapat kerjasama baik daripada ILP Kepala Batas uh, sejak secara tidak rasmi, sejak 2018. Sehinggalah uh, kita berusaha untuk menjadikan Tafiz Ahmadiyah sebagai pusat... Uh, kita panggil sebagai pusat pentauliahan secara rasmi dan alhamdulillah kita mendapat pentauliahan daripada Kementerian Sumber Manusia 23 daripada 25 graduan lepasan pertama TVET Tahfiz ILP Kepala Batas kini melanjutkan pelajaran ke peringkat lebih tinggi di pelbagai institusi pengajian Dulu waktu di tafiz dulu hanya sekadar belajar Al-Quran dengan akademik tapi bila ditaja dengan khusus elektrik ni lagi nampak cerah masa depan tu. Boleh nampak sebab belajar elektrik ni kan kemahiran kita kan. Sebab kami ada jadual kami, uh, ada masa kami study, kami ambil akademik, ada masa kami pergi satu ahad main uh, belajar IP. Senangnya macam kami ada akademik, kami belajar tak kacau untuk uh, bahagian KV. Ya, bila saya masuk Taufik ni saya ingat macam dekat api Quran macam tak ada apa tapi bila bila saya api Quran bila dok ngapai-ngapai tiba-tiba uh, pengurusan perkenaikan TV kat situ bawa saya nampak kata walaupun api Quran saja tapi rezeki itu main neri. Ha. TV dia main kemahiran yang kita tak sangka uh, dia punya perancangan Tuhan lagi elok daripada perancangan kita lah. Zatulikma Muhammad Nur RTM. Okey daripada bingkisan berkenaan dengan program Tafiz TVET ini kita nak beralih kepada segmen kita yang seterusnya iaitu berkenaan penghijauan Malaysia dan juga karnival KL Green Symphony 2024. Jadi ya. kita terus saja uh -huh. memperkenalkan tamu kita Encik Azrul Ikwam bin Eliah yang merupakan Pengarah Perhutanan Negeri Wilayah Persekutuan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, okey baik kalau kita boleh lihat juga kerajaan pada sedang melaksanakan eh program penghijauan Malaysia melalui kempen beranaman 100 juta pokok di ya. Negara. Jadi kalau kita boleh mulakan muka limanya, Sebut sedikit latar belakang berkaitan dengan program atau kempen tersebut. Baik, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali saya mewakili Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia uh, mengucapkan terima kasih di atas undangan pada hari ini. Baik, selepas uh, sedikit berkenaan dengan program uh, Penghijauan Malaysia uh, ataupun kempen penanaman 100 juta pokok uh, yang mana telah diumumkan diumumkan oleh Yang Amat Berhormat pada Menteri uh -huh. uh, sewaktu uh, mesyuarat Majlis Tanah Negara MTN yang ke-77 uh, pada tahun 2020 2020. Uh -huh. Jadi uh, dia punya uh, pelancaran rasmi telah dibuat Uh, sekitar uh, awal Januari pada tahun 2021 mm -hmm. dan kempen penghijauan Malaysia ini telah berlangsung semenjak tahun 2021 sehingga 2025. Kita ada setahun lebih lagi. Mm -hmm. Jadi, uh, Gimik perasmian telah dibuat di uh, Seri Perdana uh, Putrajaya dan uh, secara menyeluruh di setiap negeri-negeri di uh, seluruh Malaysia mm -hmm. yang disertai oleh uh, Yang Berhormat Menteri-Menteri Besar dan Ketua-Ketua Menteri. Jadi uh, pokok yang telah ditanam sewaktu uh, pelancaran program Pergiau Malaysia ini ialah uh, pokok kebangsaan Malaysia iaitu hmm. pokok merbau. Hmm. Jadi uh, semua pihak uh, telah bekerjasama uh, yang baiklah. Sebab itu, sepanjang program ini dilancarkan. Okey, mungkin kita juga boleh memberikan pemahaman kepada masyarakat Malaysia khususnya apa makna di sebalik program penghijauan Malaysia ini dan juga mungkin objektif yang ingin diperolehi melalui kempen Beranaman 1 Juta pokok ini. Kenapa pentingnya program semuanya ini? Baik, seperti kita sedia maklum, Malaysia, negara kita mempunyai komitmen untuk mengekalkan sekurang-kurangnya 50% kawasan litupan hijau yang mana kita uh, melalui kempen ini kita nak menggalakkan uh, masyarakat dan memberi kesedaran kepada masyarakat awam hmm. untuk bersama dengan pihak uh, Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam dan juga Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia uh, untuk bersama uh, menghijaukan Malaysia iaitu hmm. melalui melalui aktiviti penanaman uh, pokoklah dan juga dengan aktiviti ini kita percaya akan memberi kelebihan kepada masyarakat kita semua untuk kesejahteraan kehidupan dan juga untuk meningkatkan biodiversiti di negara kita ini. Okey, Dan kita ingin tahu juga dari segi aspek penyertaan, kerjasama, kolaborasi untuk mencairkan program tersendiri, siapakah sebenarnya pihak yang boleh terlibat dalam kempen tersebut? Okey, sebenarnya kempen ini adalah terbuka kepada semua pihak. Hmm. Jadi pihak Kementerian Sumber Asli dan Kelihatan Alam hmm. melalui Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia, Jabatan-Jabatan mm -hmm. Perhutanan di Negeri, Institut Penyelidikan Perhutanan Malaysia, FRIM, pihak Yayasan Hijau Malaysia mm -hmm. dan juga pelbagai pihak seperti agensi kerajaan di peringkat persekutuan, peringkat negeri, badan bukan kerajaan, NGO dan sebagainya. Uh, termasuk individu sendiri pun boleh bersama dengan uh, kitalah untuk menyemarakkan lagi program uh, penghijauan Malaysia ini. Seperti hmm. hmm. yang Encik Azul nyatakan tadi, bagi usaha untuk menyemarakkan lagi program penghijauan Malaysia ini, kita difahamkan uh, masa yang sama juga turut dilaksanakan Karnival KL Green Symphony 2024. Jadi hmm. mungkin sedikit perincian berkenaan maklumat Karnival ini. Okey, uh, sekali lagi pihak kementerian uh, bersama dengan pihak Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia dan juga Jabatan Perhutanan Wilayah Persekutuan uh -huh. uh, akan menganjurkan uh, program Penghijauan Malaysia uh, dan KL Green Symphony uh -huh. uh, 2024 yang akan berlangsung pada uh, 19 hingga 21 Oktober iaitu pada hari Sabtu hingga Isnin uh -huh. uh, bertempat di Taman Eko Rimba uh, Kuala Lumpur. Uh, yang mana kita sedia maklum uh, program ini adalah untuk uh, menambah promosi uh, Taman Eko Rimba kita dan juga dengan pelbagai aktiviti-aktiviti menarik uh -huh. yang akan disediakan sepanjang program ini berlangsung. Okay. Dan yang paling penting, uh, dijemput semua pengunjung-pengunjung uh, ataupun pendengar di luar sana hadir ke Taman Eko Rimba kita untuk uh -huh. uh, menjayakan uh, program KL Green Symphony ini dan kemasukannya adalah percuma sepanjang tiga hari dua malam. Oh, percuma? Mm -hmm. oh, percuma Night walk eh. pun ada? Ya, yeah. oh, pelbagai aktiviti kita ada. Okey, pelbagai mm -hmm. aktiviti ini antara yang kita dapat tengoklah. Makanan mm -hmm. itu pasti nombor oh, wow, satu. <laughs> okay. uh, apa aktiviti-aktiviti menarik yang boleh kita war-warkan kepada para penonton kita? Okey, terlebih dahulu uh, izinkan saya untuk sebut uh, program ini kita ada pelbagai Uh, kerjasama dengan rakan strategik kita kita hmm. ada 10 agensi yang bersama dengan kita uh, iaitu kita ada uh, daripada pihak Kementerian uh, Pelancongan Seni dan Budaya MOTEC kita ada pihak uh, KKM kesihatan Malaysia kita ada pihak Aswara kita ada pihak Indigo Hotel Dewan Bandaraya Kuala Lumpur kita ada uh, Malaysia uh, Timber Certification Council uh, pihak Menara KL Pertubuhan Anti Sihat dan juga Yayasan Hijau Malaysia hmm dan pelbagai aktiviti menarik kita ada 17 aktiviti sebenarnya hmm. dan antara perkara-perkara uh, yang uh, boleh kita uh, ketengahkan uh, seperti mana telah dinyatakan dalam uh, poster tadi uh, telah di di di, di hebahan uh, kita ada majlis perasmian yang akan disempurnakan oleh yang uh, Berhormat uh, Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam hmm. YB Nid Nazmi Nid Ahmad hmm. dan juga uh, kita ada program uh, santai bersama selebriti uh, dan juga kita ada malam simfoni hutan iaitu paling menarik uh, kita jangkakan uh, di mana kita akan tunjukkan dengan kerjasama pihak Aswara kita akan menggunakan pakai peralatan muzik yang datangnya daripada sumber perhutanan. Sebagai contoh ah. kita ada angklung, kita ada seruling, kita ada, ah. kita ada uh, gitar dan pelbagai perkakasan yang yang uh, datang daripada sumber-sumber perhutanan yang akan kita mainkan pada malam simfoni hutan tersebut. Hmm. Dan juga kita ada uh, program larian dan kayuhan lestari uh -huh. sempena KL Green Symphony dan juga pelbagai aktiviti, aktiviti menarik yang kita buka penyertaan yang kepada uh, pihak uh, publik ataupun masyarakat umum uh, seperti kita ada pertandingan terjahan, kita ada pertandingan fotografi, flora dan fauna dan kita ada uh, pertandingan TikTok. Kita mesti mengikut juga trend-trend wow. terkini lah. <laughs> Jadi untuk pertandingan ini semua dah tutup penyertaan ataupun masih lagi terbuka sekarang ni. Okey, kepada pendengar-pendengar uh, di luar sana, uh, penyertaan masih sikit lagi kita bukalah dan uh, sila uh, buat pendaftaran dan kita janjikan uh, pelbagai hadiah menarik menanti pemenang-pemenang yang uh, menyertai pertandingan ini. Okey, baik. Dan untuk makluman saya semagite kau saya tengok, tengok video Di belakang Okey. Ini beberapa lagu uh, tema yang dibawakan eh dekat keadaan oh, yeah. daripada beberapa selebriti mewakili tiga tempat negeri lokasi, Betul. Maknanya a um, tiga kelompok masyarakat iaitu Hafiz, kita ada Hafiz Suip. Rawak kita ada Marsha dan juga kita ada Mayankarin wakili keseruhan gitu eh yes ah, satu malaysia satu yang malaysia. lagu ini kita buat untuk uh, tema lagu tema penghijau Malaysia uh -huh. imam wakili mewakili tiga region tadilah uh -huh. tiga oh, region. encik Azrul pun ada juga ada sebagai penyanyi ada ada <laughs> tadi <laughs> saya ada jugalah okey okay. nama lagu tu apa mungkin kita boleh kongsi nama signifikan ya lagu ini kepada kempen yang dilaksanakan okey uh, memang tajuk dia lagu penghijau Malaysia ah. Uh, kita buat khas untuk uh, program hijau Malaysia dan turut dilancarkan oleh sewaktu pelancaran pertama pada awal Januari tahun 2021 oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada ketika itulah. Oh uh, so masih lagi uh, menjadi uh, apa ni uh, didengar boleh didengarlah Dari, daripada sekarang sehinggalah bila-bilalah diharapkan. Ya, Okey, okay, baik. Jadi mungkin di penghujung ini juga kita mohon kepada Cik Azrul mm -hmm. untuk mewar-warkan sekali lagi kepada para penonton kita tentang kempen penanaman 100 juta pokok dan juga karnival KL Green Symphony 2024. Ya, kan? Baik, uh, seperti yang saya maklumkan di awal tadi, uh, kita negara Malaysia amat bertuah uh, kerana kita masih ada kawasan ditupan hijau yang uh, amat besar ya. dan kita sebagai <coughs> rakyat Malaysia uh, kena terus bekerjasama uh, dengan pihak kementerian dan juga pihak jabatan perhutanan hmm. dan juga agensi-agensi lain yang telah disebutkan tadi hmm. untuk bersama-sama terus uh, uh, menyemarakkan aktiviti penanaman uh, pokok ini walaupun kita punya uh, kempen ini akan tamat pada tahun depan tapi kita akan teruskan supaya uh, terus boleh menyumbang kepada kesejahteraan kehidupan kita lah. Mm -hmm. Dan untuk uh, program KL uh, Green Symphony 2024 ini, sekali lagi uh, saya ingin uh, menjemput pada pendengar-pendengar di luar sana uh, dan juga sesiapa saja untuk datang kemasukannya adalah percuma. Mm -hmm ke program KL Green Symphony yang akan berlangsung pada 19 hingga 21 Oktober hmm. pada hari Sabtu hingga Isnin pelbagai aktiviti meradik. kita ada 17 aktiviti dan uh, ada program yang melibatkan pertandingan dan hmm. penyertaan secara percuma. Jadi datang, jumpa anda di sana di Taman Ekorimba Rimba Kuala Lumpur hmm. ataupun KL Forest Eco Park. Jadi nak dapatkan informasi lanjut di laman sawang media sosial. Kita ada di media sosial Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia Betul. dan juga media sosial Jabatan Perhutanan Wilayah Persekutuan yang telah kita mula uh, wawarkan. Mm hmm, Okey, baik. Jadi anda boleh dah tengok informasi melalui mm hmm, hmm. Um, media tersebut. Hmm. Okey, baik. Dan kita ucapkan banyak terima kasih kepada Encik Azrul Ikhwan eh, Iliah, pengarah Perhatian Negeri Wilayah Persekutuan bersama kita pada waktu ini. Kita doakan semuanya berjalan lancar juga mencapai misinya pastinya. Dan hari ini misi kita hari Sukan Negara. Betul. Oh. Ha, mm. jadi sekarang ini kita nak ketahui apa yang berlaku di Putrajaya pada ketika ini bersama dengan sahabat pelapor kita untuk memberikan gambaran kemeriahan suasana Hari Sukan Negara. Terus saja bersama dengan dengan sahabat pelabur kita Aisyah Yatim yang sudah pun bersedia di sana. Silakan. Silakan. Ya, seperti anda sedia maklum, saya kini berada di dataran Putrajaya... ...bagi menyaksikan acara sambutan Hari Sukan Negara 2024. Seperti anda sedia maklum juga, acara ini akan diadakan secara tahunan... ...iaitu pada minggu kedua Oktober dan juga ia juga bagi memudayakan dan merakyatkan sukan. Saya difahamkan, saya difahamkan pada kali ini sebanyak 64 aktiviti disediakan untuk para pengunjung dan juga peserta terutama bagi golongan istimewa antaranya wanita, warga emas dan juga OKU untuk mengetahui lebih lanjut apakah kelainan dan juga keistimewaan yang diadakan pada sambutan kali ini kita bersama dengan pengarah cawangan penggalakan dan pembangunan sukan iaitu Encik Muhammad Nizam Ismail Apa khabar Encik? Baik Syah, Baik. terima kasih banyak RTM Ya, yep. Okey, mengucapkan okay mungkin uh, kelainan uh, sambutan pada kali ini mungkin uh, Encik Nizam boleh kongsikan. Okay. okay. Untuk maklumat memang perbezaan dia memasuki edisi ke-10 pada tahun ini pelaksanaan uh, Hari Sukan Negara. Uh, untuk tahun ini kita sedikit berbeza dengan tahun-tahun sebelumnya kerana daripada nah lebih daripada 64 aktiviti yang kita rancang di peringkat kebangsaan khasnya di kawasan Putrajaya ini kita memfokuskan setiap aktiviti itu mesti melibatkan enam kumpulan sasaran. Uh, melibatkan yang pertama warga emas, yang kedua veteran, yang ketiga wanita, yang keempat okio, yang kelima rakan muda, yang keenam kanak-kanak. Jadi kesemua aktiviti yang kita laksanakan merangkumi aktiviti sukan, kecergasan, rekreasi, sukan bermoto, sukan baru, sukan konvensional. Uh, walaupun penganjurnya rakan muda, tetapi penyertaan kita syaratkan mesti melibatkan ke enam enam acara ini. Baik. Jadi khas untuk wanita, wanita. Pada malam tadi khas untuk wanita zumba hours mm -hmm. uh, lebih daripada tujuh ribu hadir bersama kita pada pada belas malam malam tadi. Yeah. Uh, Okey, uh, untuk pada hari ini saja yeah. okay. berapa banyak persertaan? Okay, berapa Kalau kita tengok di belakang ini para peserta lari, berjalan uh, untuk negara dan larian Ria Mandani sebenarnya hari sukan negara sudah pun memasuki garisan penamat. Uh, untuk pagi ini saja untuk larian dan berjalan uh, angka yang kita dapat terkini tadi lebih daripada 15,000 dan uh, kita jangkakan untuk hari ini saja uh, di sekitar Putrajaya selain daripada berjalan dan uh, larian kita ada lebih daripada 64 aktiviti sekitar sini uh, kita sasarkan pada tahun hari ini 25,000 dan secara keseluruhan untuk peringkat kebangsaan di Putrajaya bermula daripada malam tadi kita dah ambil data Hari ini dan besok kita sasarkan lebih daripada 60,000 khas untuk Pulau Jaya sahaja. Tetapi untuk keseluruhan negara sekarang berlangsung, kita jangkakan sasaran kita pada tahun ini 4.5 juta dan saya kira angka itu sudah hampir mencecah kita jangka kat tengah hari nanti kita dapat figure entah, untuk pelaksanaan untuk apa ni fasa pertama pada hari malam tadi dan hari ini insyaallah. Ya yeah. okey, mungkin antara 64 aktiviti yeah. yang disediakan yeah. mungkin Cik Nizam boleh kongsikan okay. antara yang menarik yeah. perhatian. Okey. So kalau kita tengok di belakang sini tadi selepas uh, aktiviti kita punya larian pelepasan uh, kita untuk Bolivia ini sahaja kita fokuskan untuk sukan-sukan baru. Jadi kerana itu kita perkenalkan dia ada sukan baru, sukan tradisional, sukan bermotor, kecegasan, uh, sukan carnival, sukan IQ di sebelah sana. Jadi kita zonkan untuk Petera Jaya ini khaskan misalnya untuk Bolivia dan, dan kawasan berhampiran dengan pentas depan dekat KBS ini kita fokuskan untuk kumpulan istimewa uh, wanita OKU. Ha, kemudian belah berhampiran lorong seni KBS itu kita fokuskan kanak-kanak. Jadi mungkin lepas ini kita akan tengok dia ada push bike, motor bike dan sebagainya. Anak-anak yang masih kecil boleh mengenalikan motor dan sebagainya. So kita uh, uh, kita fokuskan setiap tempat itu berbeza aktiviti dengan merangkumi kesemua kumpulan sasaran kita. Walaupun penganjurnya adalah melibatkan kanak-kanak, tapi dia ada uh, walaupun tak boleh bertanding, kita buka penyertaan untuk mari mencuba sekurang-kurangnya. Ha, jadi maksudnya mari kita cuba kita buka kepada ke semua elemen enam kumpulan sasaran yang kita sebutkan tadi. Yep. Okey, baiklah. Terima kasih Encik Nizam di atas okay. perkongsiannya. Okay. Jadi para penonton yang uh, digalakkan untuk datang bagi uh, memeriahkan Hari Sukan Negara kita. Saya kira itu saja yang dapat saya kongsikan uh, pada ketika ini. Kita kembali semula ke Angkasa Puri. Silakan. Ramai-ramai yang merokok tapi ramai juga yang dah berhenti uh, dan juga ada yang kurang lah, kurang merokok lah. Uh. Uh, banyak sebenarnya lagi-lagi kita kerja dekat no highly stress apa semua jadi majoriti dalam circle kita memang banyak yang either vaping atau merokok itu satu perkara yang biasa lah. Hmm. Ada, uh, even I punya, saya punya family member pun ada yang merokok, abang saya. Uh, so, itulah uh, ibu kawan kawan. Uh, pada saya itu uh, uh, idea yang sangat bagus lah sebab sekarang ni pun pada saya lah lama yang tak merokok jadi untuk uh, suasana yang uh, menyenangkan juga lah tak dengan cemaskan sangat lah. Ah, pandangan saya ada larangan ni satu satu akta yang baik lah. Lagi-lagi kalau katakan macam kita mak bapak ada anak kecil. Jadi asap rokok ni kalau katakan untuk budak-budak tu ham dia lagi tinggi lah. Bahaya dia apa semua. Jadi akta larangan ni lagi-lagi terutamanya dekat kawasan awam yang ada kanak-kanak adalah satu akta yang sangat penting untuk dibuat kasakan. Uh, um, Seriously tu satu inisiatif yang sangat bagus lah. Sebab for now kan kita ada tak boleh merokok dekat restoran semua tapi masih tak ...macam tak berapa dikuatkuasakan kuasakan sangat, kan? Pada dengan rokok tu mungkin dia kurang setuju lah. Tapi saya rasa sebab banyak lagi kedai lain yang buka, kan? Ada kedai-kedai 24 jam, kan? Pada saya, okey lah. Pada saya, dia sangat bagus untuk melarang... menghadkan jualan rokok tu lah ke kedai makan ni dia beza dengan kalau macam kawasan terbuka kedai-kedai makan ni banyak mak bapa bawa anak-anak kecil yang lebih terdedah kepada bukan sekadar asap rokok tapi macam asap-asap lain kereta lah apa semua. Jadi as, tapi bila dalam satu kawasan yang kecil ada asap rokok kesian dekat anak-anak dekat baby apa semua. Jadi pada pandangan saya langkah kerajaan untuk menghentikan uh, penjualan rokok, tembakau dan sebagainya dalam kawasan premis makanan ini adalah satu langkah yang wajar dipuji. Bagi saya benda tu sangat baguslah kalau for health reason untuk untuk kesihatan ya yes, sebagus Okay, baik itu antara kesempatan yang kita bawakan sebelum ini ya mm -hmm. eh, untuk kita mendengar pandangan luar ramai tentang apa yang kita nak bincangkan pada waktu ini tentang akta 852 akta kawalan produk merokok demi Kesan awam 2024 yang secara umumnya adalah usaha untuk kurangkan penggunaan produk tembakau dan melindungi kesihatan awam ah. jadi untuk kita pergi lebih terperinci kita bersama-sama dengan tetamu kita pada waktu ini iaitu Dr Nur Haliza binti Zakaria agato penolong pengarah kanan PPKI sektor kawalan tembakau dan FCTC. assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi. Baik doktor, kita sedia maklum mungkin saya rasa ramai yang mungkin tidak cakna bahawa akta ini telah pun mula dikuatkuasakan bermula 1 Oktober yang lalu. Jadi ini ruang dan juga platform yang terbaik untuk kita memberikan pemahaman kepada seluruh masyarakat Malaysia berkenaan dengan Akta Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2024 ataupun Akta 852 mungkin boleh ceritakan sedikit doktor. Okey. So baiklah saya ulang balik akta kawalan produk merokok demi kesihatan awam. So bila kita sebut nama akta tu sendiri kita dah tahu memang kepentingannya fokusnya objektifnya adalah untuk kesihatan, kesihatan awam. awam. Jadi uh, objektif utama Uh, akta ini uh -huh. digubal dan dah mula dikuatkuasakan uh -huh. adalah untuk mengawal semua jenis produk merokok. Uh -huh. Jadi salah satu kan sebelum ni kita ada peraturan-peraturan kawalan hasil tembakau, uh -huh. hanya melibatkan rokok dan hasil tembakau saja. Uh -huh. Tapi dengan adanya akta baru kita dah mula mengawal semua jenis termasuk vape atau rokok elektronik yang sebelum ini tidak dikawal oleh mana-mana akta. Uh -huh. Jadi kalau kita tengok bila kata melindungi kesihatan awam antara Uh, objektif atau aim uh, Kementerian Kesihatan adalah untuk melindungi masyarakat terutamanya golongan muda, kanak-kanak uh, remaja daripada uh, terjebak dengan atau terdedah kepada uh, bahaya uh, asap rokok inilah uh -huh. jadi dalam akta ini kita ada 13 ini, maksudnya peraturan perintah itu dia ada di T lagi. Hmm. Ha? Hmm. Okey, 13 ada lagi lagi. Maknanya satu adalah ada anak-anak ada lagi hmm. 13. Oh, 13 sahaja. Okey, baik. Dan bagaimana bentuk kawalan terhadap produk merokok yang akan dilaksanakan oleh KKM di bawah Akta 852 ini? Okey. Untuk kawalan yang spesifik, uh, saya Uh, sebutkan yang yang penting lah ya. Mm -hmm. uh, satu adalah larangan pengiklanan, promosi dan tajaan. Okay. Sebelum ini hanya terpakai untuk produk rokok, mm -hmm. tembakau. Mm -hmm. Tetapi sekarang dia telah meliputi semua jenis produk merokok. Mm -hmm. Maksudnya okay. sebarang pengiklanan, promosi, tajaan melibatkan rokok ke cerut, ke uh, vape, vape atau rokok benar, elektronik yeah. tidak lagi dibenarkan. Ya. So pengiklanan tu kalau kita tengok sebelum ni Uh, apa mungkin dalam event-event penajaan kan uh -huh. kalau pengiklanan secara atas talian uh -huh. ya jadi kita tak benarkanlah uh, dan juga dari segi kawalan penjualan uh -huh. kalau penjualan kita tengok uh, sebelum ni mungkin ada produk-produk yang apa uh, bebas jual secara dalam talian uh -huh. ya uh, melalui uh, social media dan sebagainya larangan juga akan uh, apa telah berkuat kuasa mm -hmm. untuk produk produk ini tidak lagi dijual secara atas talian larangan penjualan lain contohnya uh, larangan penjualan produk merokok ni di kawasan institusi pengajian atau sekolah mm -hmm. mm -hmm. uh, larangan melalui uh, penjualan vending machine ya yeah? larangan mm -hmm. melibat penjualan melalui e-vitra atau di pasar pasar jualan sementara seperti uh, pasar malam uh, up town downtown dan sebagainya lah. Yeah. Okay. Ha, jadi uh, kita dah perkukuhkan lagi kawalan-kawalan tersebutlah. Mm -hmm. Dan dari saya sebutkan lagi satu adalah pembungkusan dan pelabelan. Kalau kita tengok uh, dalam uh, akta ini di bawah peraturan pembungkusan dan pelabelan kita dah spesifikkan uh, produk-produk yang ingin dipasarkan perlu mematuhi peraturan pembungkusan dan peribelan. Eh mm -hmm. so yeah. maksudnya kalau kita tengok sebelum ni mungkin ada produk-produk uh, vape yang berbentuk mainan contohnya yeah. uh -huh. tidak lagi dibenarkan untuk dijual. Maknanya yeah. kalau uh, Kementerian Kesihatan pihak penguat berkuasa uh, turun ke lapangan membuat Pemantauan uh, pemeriksaan, uh, apabila kita jumpa produk-produk seperti ini memang kita akan ambil tindakan lah. Hmm. Uh, jadi dengan harapan uh, biarlah produk-produk ini yang yang dipasarkan itu memang khusus untuk perokok lah. Ha, bukannya disasarkan kepada golongan kanak-kanak dan yeah. remaja itulah harapan aspirasi yang cukup besar sebenarnya topik ini sangat penting untuk kita bawakan lagi-lagi pada hari ini dengan sambutan hari sukan negara kita ya. nak membudayakan gaya hidup yang sihat bebas asap rokok kita amalkan pemakanan yang sihat dan juga kita bersenam dan salah satu aspek penting adalah berkenaan dengan gaya hidup sihat itu tadi adalah untuk kita tidak membudayakan seperti budaya merokok ini jadi bagaimana untuk kita berikan pemahaman? Ialah kalau sebelum ini kita ada istilah generational end game ataupun generasi penamat mm. untuk kita memastikan kita dapat melahirkan, kita mewujudkan persetaraan yang lebih mm. sihat mm. untuk mm. anak cucu kita pada masa akan datang. Mm Okey, baik. Undang-undang adalah satu komponen yang penting dalam apa membantu menyediakan persekitaran yang lebih sihatlah terutamanya apabila kita tengok banyak juga golongan remaja, kadang-kadang bila terjebak dalam tabiat merokok. Jadi apabila adanya atap baru ini, kita ambil peluang untuk kita tangani isu ini. Saya cuba highlight. Uh, dari segi uh, antara yang kita perkenalkan hmm. di dalam uh, Akta Baru dan Peraturan Baru ini adalah uh, larangan pameran produk merokok di kaunter jualan. Hmm. Uh, di mana kalau kita tengok sebelum ini produk-produk merokok, rokok ke, vit, dia dipamerkan secara terbuka di kaunter-kaunter okay. jualan. Contoh kalau kita pergi kedai-kedai sebenarnya mereka contoh. Yeah, betul. Ya, betul. Hmm. Saya sebutkan hmm. macam saya sebut 11 Aha. ataupun uh, My News ataupun even kedai-kedai sesuai Ada niak. beberapa yang lain. Mm. Lah. Ya. Yeah? Yeah. Hmm. Uh, mereka produk merokok terpampang di dengan jelas di kaunter-kaunter ha. jualan ini. Jadi, okay. kita telah perkenalkan satu peraturan iaitu larangan pameran produk merokok di kaunter jualan. Ha. Jadi, mereka tidak lagi boleh mempamerkan maknanya dia boleh jual tapi dia tak boleh pamerkan secara terbuka. Oh, ha. jadi sejauh mana uh, yalah pemain industri ni sedar berkenaan hmm. peraturan ini Yang sebab kalau saya imbas itu. semalam bukan, saya tengok saya pergi kedai semalam masih ada lagi. Yeah. Katanya dia telah dikuatkuasakan 1 okay. Oktober. Ya. Yeah. Untuk uh, khusus untuk peraturan ini kita uh, akta peraturan kita ada kuasa merta dan Aha. kita ada puak secara berkuasa. Oh, okay. nah, itu telah di highlight oleh uh, yang berhormat Menteri Kesihatan dalam uh, apa kenyataan media beliau. Jadi uh, antara yang kita laksanakan secara berfasa adalah larangan pameran. Oh, okay. Jadi kita bagi tempoh kepada uh, peke penjual uh, pekedai industri lah uh -huh. untuk uh, apa buat persediaan untuk menutup produk-produk mereka yang dijual di kedai-kedai sebenikan. Jadi kita bagi tempoh dalam enam bulan lah mm -hmm. daripada tarikh kuasa, jadi mm -hmm. kita akan uh, uh, apa tengoklah macam mana perkembangannya. Mm -hmm. Hopefully by uh, April mm -hmm. uh, next year kita dah dah apa dah boleh uh, tengok. Lebih banyak kedai-kedai yang dah mula membuat apa tindakan lah yang mematuhi peraturan kita, Insya Allah. Insya Allah. Baik. Dr. satu perkara yang ah, dalam usaha ini sebenarnya bukan saja setakat undang-undang yang kena ikut serta-merta tetapi uh -huh. juga secara berfasa uh -huh. tak kiralah dua-dua sekalipun. Uh -huh. Yang paling penting cabarannya adalah untuk memahamkan masyarakat uh -huh. adakah mereka tahu bahawasanya telah pun dimulakan uh -huh. pertama. Yang keduanya adalah untuk memastikan ia adalah berkekalan istiqamah uh -huh. tidak hanya separuh jalan. Uh -huh. Ini cabaran besar juga uh -huh. sebenarnya Betul. dan Betul. apakah persiapan KKM sendiri dalam menguasakan Akta 852 ini dan terutama sekali dalam memberikan penyebaran maklumat kepada masyarakat okay. baik Uh, untuk spesifik untuk Ata ini, kalau kita, kita sebenarnya telah banyak buat libat urus even before kita kuat kuasa hmm. Ata lah uh, kita pergi uh, apa turun ke lapangan kita hmm. bekerja sama hmm. dengan NGO reach out kepada komuniti. contohnya macam uh, kalau kita tengok larangan merokok larangan merokok merupakan benda yang dah sedia ada ya. di bawah peraturan sebelum hmm. ini jadi. Bila ada atau baru kita strengthenkan lagi. Kita banyak uh, buat uh, projek-projek atau program yang kita kenal pasti kawasan-kawasan yang bermasalah uh -huh. dan kita uh, minta apa pihak-pihak uh, uh, jabatan daerah, uh -huh. pihak negeri untuk bekerjasama dengan NGO yang berhampiran uh -huh. untuk turun uh, uh, ke lapangan lah dan juga kita uh, buat libat urus dengan atau uh, dengan industri sendiri maknanya uh, sebelum kita kuat kuasa atas, kita dah buatlah beberapa siri libat urus untuk memaklumkan yang kita akan laksanakan uh, apa beberapa peraturan yang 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 mungkin akan melibatkan mereka uh, memerlukan tindakan lanjut daripada pihak mereka uh, hmm. kita juga menyediakan talian aduan dan saya tengok trend uh, aduan yang kita terima sekarang meningkat ya. maksudnya ramai orang yang dah aware lah mm -hmm. dah sedar oh sebenarnya ada peraturan ada adat baru si, apa kawasan ni mungkin tak boleh merokok dan sebagainya mm -hmm. jadi kita terima apa kalau dulu aduan kita dalam 30 40 maksimum dalam 50 sehari mm -hmm. even semalam kita terima aduan mencecah 80 90 wow. aduan jadi kita dah terima ha, mungkin mungkin orang yang mengadu tu tak nampaklah immediately maknanya dia adu pukul 9 pagi bukanlah pukul 9 pagi kita terus turun tapi kita akan salurkan dan biasanya penguasa akan ambil tindakan right turun ke lapangan atau tempat yang diadu tersebut dalam masa yang terdekat. Okey. jadi ini antara pemahaman kitalah untuk kita mewawarkan kepada anda berkenaan Akta 852 iaitu Akta Kawalan Produk Merokok dan pastinya ini untuk kesejahteraan kita bersama dan kita harapkan ini bukan saja usaha daripada pihak KKM semata-mata tapi kita berikan sokongan kerjasama untuk kita bersama-sama menjayakan akta ini. Betul. Walaupun saya dapat fikirkan terdapat cabaran dalam pelaksanaan juga pematuhan akta yang diharapkan memberikan Pesan positif kepada kesihatan masyarakat dan menggalakkan generasi akan datang khususnya untuk hidup dalam persekitaran yang bebas daripada asap rokok dengan pendekatan yang bersepadu juga komen daripada semua pihak sebenarnya untuk menjadikannya. terima kasih kami ucapkan kepada Dr. Nohaliza Zakaria, Pengetua Perlindungan Pengarah Kanan PPKA, Sektor Kawalan Tembakau dan FCCC bersama kita pada waktu ini hmm. untuk berkongsi pencerahan berkaitan dengan Akta 852 ini. Okey hmm. dan sekarang ini kita nak membawa penonton untuk menjengah seketika bersama dengan rakan penyampai kita di Med Malaysia ya. untuk kita mengetahui keadaan cuaca di seluruh negara sepanjang hari ini. Terus saja bersama dengan Met Malaysia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan pada pagi ini dengan melihat keadaan cuaca semasa. Imej meradar menunjukkan keadaan cuaca yang cerah dan baik untuk hampir ke semua negeri di sekitar Semenanjung pada pagi ini. Hujan lebat kini hanya berlaku di sekitar kawasan pesisir pantai beberapa negeri seperti di pesisir pantai utara Semenanjung dan juga di pesisir pantai daerah-daerah di sebelah barat Johor. Cuaca hujan lebat untuk kawasan pesisir pantai ini dijangka akan beransur reda dalam tempoh 1 hingga 2 jam daripada sekarang. Untuk tinjauan cuaca bagi negeri Sabah dan Sarawak juga menunjukkan keadaan cuaca yang cerah dan baik untuk hampir kesemua bahagian di kedua-dua negeri berkenaan pada pagi ini hujan kini hanya berlaku di sekitar pesisir pantai bahagian Miri di negeri Sarawak ini yang dijangka akan beransur reda juga dalam tempoh 1 hingga 2 jam lagi. Untuk tinjauan cuaca sebelah petang ini pula seperti biasa kita masih lagi menjangkakan cuaca hujan lebat dan ribut petir akan berlaku terutamanya pada lewat petang nanti untuk kebanyakan negeri di sekitar Semenanjung. Dan keadaan corak, -corak cuaca uh, pada musim peralihan musuh ini boleh menyebabkan angin kencang, banjir kilat dan juga kerosakan pada struktur yang tidak kukuh. Ribu petir yang berlaku terutamanya untuk kawasan-kawasan di sekitar pedalaman negeri Kedah, di sekitar negeri Perak, di negeri Pahang dan juga di sekitar Lembah Kelang dijangka boleh berterusan daripada lewat petang sehinggalah ke tengah malam nanti. Bagi negeri Sabah dan Sarawak, ribut petir pada sebelah petang nanti dijangka akan turut berlaku melibatkan kebanyakan bahagian untuk negeri Sabah dan juga di bahagian-bahagian sekitar utara dan juga pedalaman negeri Sarawak seperti di Limbang, Miri dan juga Kapit. Cuaca ribut petir untuk kebanyakan kawasan ini dijangka akan beransur reda menjelang awal malam. Namun begitu, ribut petir yang berlaku untuk bahagian Limbang dan juga Kapit di negeri Sarawak dijangka boleh berterusan sehinggalah ke tengah malam nanti. Baiklah sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah kita lihat tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. penonton untuk segmen seterusnya kita nak berbicara berkenaan dengan Convention Integrity Tadbir Urus dan Anti Rasuah 2024 ataupun singkatannya KITA 2024. Mm -hmm. Jadi untuk kita memperhalusi dengan lebih lanjut lagi berkenaan segmen ini kita perkenalkan terlebih dahulu tetamu kita iaitu kita bersama dengan Ketua Penolong Kanan Pesuruh Jaya Samsul bin Salib yang merupakan timbalan pengarah bahagian pendidikan masyarakat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Terima kasih sekali lagi kerana Uh, sudi uh, kata orang itu bersama dengan SPRM untuk mempromosikan untuk program pada kali ini. Baik, kita bawakan tentang Kita 2024 mm. ya merupakan acara kali kedua yang diadakan selepas penganjuran kali pertama pada tahun yang lalu. Mm. Jadi kalau kita boleh teruskan tuan tentang, tentang objektif dengan matlamat penganjuran kita untuk kali ini. Baik, uh, sebenarnya uh, Kita ni eh uh, seperti yang Hani katakan tadi adalah penganjuran kali kedua merupakan uh -huh. kolaborasi daripada kerajaan negeri Sabah dan juga SPRM okay. di mana ia menjadi satu program yang menjadi kebanggaan dan juga sumbangan utama kerajaan negeri Sabah sebab okay. apabila kita menjayakannya pada pada tahun lepas nampaknya pada tahun ini kita uh, sekali lagi Uh, rasa sangat bertuah untuk bersama-sama uh -huh. dengan kerajaan negeri Sabah dan juga merupakan sebenarnya hasrat oleh uh, kata orang tu yang amat uh, berhormat uh, Ketua Menteri Sabah sendiri dan juga Setusaha Kerajaan Negeri Sabah di mana pada tahun ini kita uh, mensasarkan peserta yang berbeza daripada tahun lepas uh -huh. di mana kalau tahun lepas eh uh, kita 2023 itu kita menghimpunkan ketua unit integriti dan juga Uh, ...dari agensi awam persekutuan dan kerajaan negeri Sabah... ...seramai 2,000 orang. Uh -huh. Tapi untuk kita 2024 ini, kita menghimpunkan... ...lebih kurang 2,000 orang juga. Tapi terdiri daripada pengurusan tertinggi... ...dan juga ketua pegawai integriti dan juga governance... ...ataupun CIGO uh -huh. uh, daripada syarikat berkepentingan kerajaan... ...persekutuan dan juga di negeri Sabah. Tentunya kita nak berkongsi berkaitan dengan amalan baik... ...itu yang paling penting. Dan juga kita adakan sesi-sesi seperti... Uh, kongsian dalam kata-kata uh, itu untuk meningkatkan kemahiran dan juga sasia integriti dan sebagainya dan yang paling penting sinergi yang kita hendak lahirkan itu daripada para peserta sendiri dengan pihak penganjur dan sesuai dengan tema pada tahun ini iaitu integriti lestari asas kejayaan madani khas untuk kita nak mematapkan tata kelola integriti dan anti rasuah. Hmm, yang... Okey, jadi untuk penganjuran kali ini bagaimana untuk kita gambarkan dari segi pengisiannya, apa yang istimewanya menanti ialah para pengunjung, peserta yang hadir khususnya pada 14 dan 15 Oktober nanti. Baik, untuk tempoh dua hari itu tentunya kita akan saya ceritakan sedikit tentang akan dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah sendiri dan juga turut dihadiri oleh Ketua Pesuruhjaya SPRM, Tansi Datuk Seri Haji Azam Baki dan pengisiannya apabila melibatkan mereka-mereka yang berkepentingan daripada SBK ini uh -huh. tentunya kita okay. uh, menyediakan program-program uh, yang sedikit ilmiahlah Kata, kata itu boleh memberi uh, tam, uh, nilai tambah untuk mereka bawa pulang untuk diguna pakai di organisasi masing-masing. Uh, kita ada sesi forum tentunya kita ada uh, sesi penerangan dan juga perkongsian amalan baik daripada ahli-ahli panel yang berkaitan dan juga daripada mereka yang pakar dalam bidang-bidang masing-masing dan tajuknya uh, fokusnya tentu berkaitan dengan pengukuhan tata kelola, uh, pemantapan integriti serta uh, Uh, kata orang tu apa yang telah dipraktiskan oleh SBK-SBK mm -hmm. uh, ini mm -hmm. yang uh, boleh memenuhi ketuliah tata cara mencukupi yang melibatkan peruntukan uh, uh, Liability Corporate di bawah seksyen 117A uh, Akta SPRM 2009 di mana uh, perkongsian ini sangat penting uh, mungkin ada syarikat-syarikat yang tak pernah terfikir pun ataupun mungkin sedang mencari idea apa syarikat-syarikat besar ini uh, buat di peringkat dalaman mereka dan inilah peluang untuk mereka hmm. uh, mengambil contoh yang baik untuk diperkenalkan dalam peringkat agensi masing-masing hmm. hmm. baik untuk pengajaran kali ini kerjasama bersama-sama dengan Negeri Sabah jadi Betul. bagaimana SPR melihat komitmen Negeri Sabah dalam memperkasakan usaha penjagaan rasuah seiring juga dengan peranan juga tanggungjawab Suranjai itu uh, sebenarnya semua kerajaan negeri pun memang menyokong hmm. lah kita ya. tahu tapi kerajaan Negeri Sabah ni uh, terkedepan sedikit hmm. uh, bila kita tengok komitmen yang diberikan tu SPRM memang kata orang itu uh, bila uh, orang uh, memberi kita pun merasa jadi yeah. kita terus sama bekerjasama dan kita melihat uh, ada perkembangan yang menarik daripada kerajaan negeri Sabah terutamanya sekali dalam um, memperbaiki ataupun memberi nilai tambah dalam um, Tata kelola dan juga integriti anti rasuah di peringkat negeri berkenaan. Uh -huh. Tentunya antaranya yang pertama semasa hari anti rasuah antarabangsa 2021 tu, Sprem ada menyarankan kepada kerajaan Negeri Sabah untuk memperkenalkan ataupun untuk menaik taraf unit integriti Negeri Sabah tu kepada sebuah bahagian. Mm -hmm. Maka tertubuhlah bahagian integriti dan governance Negeri Sabah ataupun BIGONS dan kemudian adanya surat-surat arahan yang menyusul untuk memperbaiki tata kelola ini antaranya surat arahan yang amat berhormat Ketua Menteri Uh, nombor 1 tahun 2023 berhubung pemantapan governance integriti dan anti rasuah dalam pentadbiran negeri Sabah dan yang paling penting sokongan berterusan mereka itu antaranya uh, kalau uh, saya hendak uh, kata itu uh, reveal ataupun memberitahu di sini antaranya adalah uh, insyaAllah pada 10hb bulan 11 uh, 10 bulan 12 ini yeah. ...sampai hari anti rasuah antarabangsa 2024 Kerajaan di Sabah mendahului dengan kerjasama daripada syarikat berkaitan kerajaan ini untuk menganjurkan program sambutan Hari Anti Rasuah Antarabangsa 2024 sebelum diteruskan ke zon-zon lain zon timur, selatan, utara, zon tengah dan juga di Sarawak. Okey jadi untuk kita membanteras budaya rasuah ini dan juga kita mempertingkatkan lagi persekitaran budaya yang lebih sihat berintegriti ini Pastinya memerlukan keterlibatan daripada ramai pihak bukan semata-mata usaha daripada Pihak SPRM. Betul. Jadi ada menyentuh berkenaan syarikat berkepentingan kerajaan. Jadi bagaimana keterlibatan mereka penting dalam usaha untuk kita menjayakan program seumpama ini? Baik uh, seperti, seperti yang saya katakan tadi uh, kita tu sendiri uh, kita lah hmm, uh, ataupun kita, kita. Uh, sebab uh, bila SPRM menjalankan tugasnya kita mengharapkan uh, orang menyambutnya sebab kalau SPRM ini hendak menjalankan tugasnya saya rasa seorangan saya rasa susah uh, inilah kata orang tu dengan akronim kita tu sendiri uh, kita dapat lihat bagaimana kerjasama semua pihak terutama sekali syarikat badal ataupun syarikat berkepentingan kerajaan ini mm -hmm. untuk kata orang itu bersama-sama terutama sekali kita mensasarkan ataupun kerajaan mensasarkan melalui ekonomi madani untuk mencapai tahap Uh, kata orang itu uh, negara kita Malaysia uh -huh. uh, ke tangga 25 daripada 180 buah negara uh -huh. pada tahun 2033 dan inilah antara peluang untuk kita mencapai uh, kata orang itu tahap berkenaan walaupun ada 9 tahun lagi tapi slowly dan kita mengharapkan semua pihak tampil bukan saja syarikat berkepentingan kerajaan tetapi masyarakat umum tentunya penjawat awam siapa saja Okay, uh, supaya mesej ini ataupun uh, kata orang itu uh, hala tuju ini ataupun matlamat ini dapat kita capai bersama-sama hinggalah menjadikan Malaysia sebuah negara yang bebas daripada rasuah insyaAllah insya, Allah. insya Allah. baik dan umum juga mengatakan bahawa SPRM bukan sahaja bertanggungjawab dalam menjalankan siasatan berkaitan jenayah rasuah penyelepingan dan salah guna kuasa namun sebagai agensi utama pencegahan rasuah SPRM juga berperan untuk memperkasakan integriti di setiap peringkat Betul. jadi um, jadi bagaimana SPRM melaksanakan ...tanggungjawab tersebut di sektor korporat... ...seperti di syarikat berkepentingan kerajaan SBK? Baik. Uh, sebenarnya kita bertuah apabila ada peruntukan tambahan... Hmm. Uh, Section 17A Akta SPRM 2009 uh, di mana uh, selain daripada individu... ...yang hmm. boleh dikenakan tindakan kerana terlibat dengan rasuah... Hmm. ...syarikat juga yang membenarkan individu berkenaan terlibat... ...dengan rasuah boleh didenda. Jadi dengan kapasiti ini tentunya syarikat ini akan mengambil uh, sebarang bentuk uh, tindakan awal uh, dan memperkenalkan inisiatif-inisiatif tertentu uh -huh. untuk mengekang daripada pegawainya terlibat dengan rasuah okay. segaligus dapat menjadikan agensi berkenaan uh, nampak uh, bersih dan tidak uh, bertoleransi dengan rasuah dan sekiranya ianya boleh menjadi salah uh -huh. satu, kata orang itu... Uh, bahan rujukan ataupun tata cara mencukupi di pihak mahkamah dan mahkamah berpuas hati uh -huh. sekiranya memang terlibat rasuah itu adalah lebih kepada individu pekerjanya saja uh -huh. agensi tidak terbabit. Jadi uh -huh. sokongan inilah menyebabkan syarikat-syarikat uh, korporat syarikat-syarikat swasta uh, terus uh, bekerjasama untuk memperkenalkan uh, tata cara kerja yang baik, tata kelola yang baik di dalam sesebuah organisasi ataupun persekitaran kerja mereka. Okey, seperti yang diwar-warkan tadi ialah pihak SPRM melaksanakan serampang tiga mata Betul. iaitu melalui operasi, pencegahan dan juga usaha pendidikan itu sangat penting Betul. untuk kita terapkan di setiap lapisan masyarakat untuk kita membudayakan integriti yang lebih kukuh demi masa depan Malaysia. Okey, dalam ruang masa yang ada ini tuan, mungkin kita boleh war-warkan sekali lagi berkenaan dengan Convention Integriti Tadbir Urus dan Anti Rasuah 2024 ataupun kita 2024 ini. Silakan. Okay, baik uh, kepada mereka yang telah mendaftar dengan lebih awal, mm -hmm. uh, tentunya uh, mereka juga yang dijemput untuk hadir ke Kita 2024 ini yang terdiri daripada pengurusan tertinggi dan juga pegawai integriti dan juga governance uh, di syarikat berkempen kerajaan. Uh, tentunya sekali uh, mesej ini ditujukan khas kepada rakyat Negeri Sabah yang berada di sekitar lokasi uh, bolehlah uh, kata orang itu beramai-ramai untuk hmm. memberiakan acara berkenaan yeah. ataupun mungkin uh, saya yakin uh, akan dibuat uh, secara uh, live juga uh -huh. di Facebook live terutama sekali SPRM dan kerajaan Negeri Sabah sendiri uh, untuk kita mengikuti sebab saya rasa ini walaupun ia berkaitan dengan uh, program yang nampak sedikit disusun untuk kumpulan sasar berkenaan mm -mm. tapi sebagai orang biasa, sebagai masyarakat biasa saya rasa untuk mendapatkan input-input input ini untuk menjadi kata orang itu pemangkin ataupun nilai tambah untuk diri dan juga persetiaran tempat kita bekerja pun sebenarnya boleh dijadikan sebagai panduan. Okey, baik itu dia. Jadi tadinya sekali lagi 14 dan 15 Oktober di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC. Betul. Baik, kita ucapkan banyak terima kasih kepada Ketua Penolong Kanan Pesuruh Jaya, Samso Salib, Timbalan Pengarah Bahagian Pendidikan Masyarakat, SPRM bersama kita pada waktu ini untuk berkongsi tentang Konvensyen Integriti, Takbirus dan Anti Rasuah 2024 ataupun Kitab 2024. Oh, <laughs> terima kasih sekali lagi Tuan. Terima kasih <laughs> sama, -sama. Okey, sekarang ini kita ingin mengajak anda semua untuk kita menyaksikan cerita pagi Johor Johor iaitu berkenaan dengan konsert Mestika Asmara Loka 2024. Wah, wow, okey. Jadi uh, Ain Najih ada laporannya. Jadi hmm. jom terus kita bersama dengan Ain pada waktu ini. Silakan. Terima kasih Munawar dan Hani. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Sekarang ini saya berada di perkarangan Auditorium Permata Sari RTM Johor bagi membawakan kepada anda tentang perkongsian menarik berkaitan konsert Mestika Asmara Loka. Jadi untuk kita mengetahui lebih lanjut berkaitan konsert Mestika Asmara Loka ini bersama dengan saya pada hari ini adalah penerbit konsert itu sendiri iaitu Puan Amli Ibrahim. Assalamualaikum Puan, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Baik Puan, Puan mungkin boleh kongsikan dengan penonton apa sebenarnya Nanya konsert mestika asmara luka ini dan mengapa nama mestika asmara luka itu dipilih untuk konsert kali ini. Okey, uh, konsert mestika asmara luka merupakan uh, konsert yang dilaksanakan uh, dengan kerjasama strategik uh, di antara Radio Klasik dan juga Johor FM. Okey. Nama itu sendiri Ain uh, Mestika membawa maksud uh, Permata Kalau Johor FM sendiri Kita menggunakan tagline Johor FM Permata Selatan Dan di Radio Klasik uh, Mereka bukan Mestika Sebagai program mereka Mestika di Klasik So kita gabung jalinkan dia Jadilah uh, Mestika itu sendiri Dan Asmara lokal itu sebenarnya uh, Merupakan tema-tema lagu keroncong uh, Yang, yang uh, mengambil tema Dari segi genre uh, Percintaan Kehidupan uh, Dia ada lagu Santai Dan itulah dia hasilnya konsert uh, Mestika Asmara Loka Baik puan kalau kita tengok di belakang ni sekarang sedang berlangsungnya permainan dam dan ada juga banyak reruai-reruai yang ada di sini. Jadi mungkin puan boleh kongsikan lebih lanjut dengan penonton, apa lagi aktiviti yang akan diadakan sepenuh hari ini sebelum konsert pada malam ini? Okey, untuk semua uh, penonton Selamat Pagi Malaysia dan juga pendengar Johor FM, Mersing RTM Klik kan. Okey, yang sekarang ni sedang berlangsung ...yang dah telah pun berlangsung, uh, yang telah uh, dia di buat uh, flag off oleh uh, kita punya ketua pengarah penyiaran sendiri Datuk suami Sulaiman uh, berjalan di ini dan yang pun habis berzumba dan sekarang ini pelbagai aktiviti telah diadakan di antaranya dam ular gegasi dan untuk orang ramai juga boleh hadir uh, bermula sekarang di pekarangan auditorium uh, RTM Johor kerana ada juara Agro Madani edisi khas Johor FM uh, harga ayam murah-murah RM4 -murah, RM4 kilo RM4 sekilo uh, mana nak dapat datang ke RTM Johor hari ini Puan-puan kalau kita tengok daripada segi persiapan apa uh, untuk konsert malam ini bagaimana Puan? Uh, Alhamdulillah uh, kita dah nak sampai sedikit saja lagi. Kita dah orang kata dalam 95% lah per, daripada produksinya, daripada audio teknikalnya uh, dan sekali lagi kita siang ni kita ada sedikit lah uh, untuk uh, orang kata persiapan-persiapan terakhir uh, insyaAllah agar uh, konsert Mestika Asmara Raka ini uh, berjalan uh, dengan jayanya, uh, dengan persembahan-persembahan artis uh, seperti seperti Datuk Ramli Sari kita ada Aina Abdul kita ada Handiul kita ada Sukilo kita ada Mawi Azlan Azhar dan ada Putikeroncung Jamila Abu Bakar Amat Dhani, Asmida dan pengacaranya Dahlia Sazwan dan juga Farin Ahmad. baik puan, terima kasih puan untuk perkongsian tersebut. Okay, terima kasih. Baik, saya kira itu sahaja perkongsian untuk cerita pagi dari Johor buat warga Johor dan yang berada di kawasan sekitar jemput datang beramai-ramai ke perkarangan auditorium Permata RTM Johor dan jangan lupa untuk saksikan siaran langsung konsert Mestika Asmara Lokal pada malam ini pukul 9 malam di RTM 2. Kita dulu kita kembali dulu ke Angkasa Puri, Kota Media. Baik, terima kasih Ain Najiah untuk perkongsian cerita pagi daripada Johor dan sekarang ini penonton, ah, nampak ni ada bunga kat tangan saya ni. Yeah. Kita nak berbicara berkenaan dengan gubahan bunga penyeri kediaman. Ya. Yeah. Ah, tetamu ha. kita ni bukan kali pertama bukan, tapi bukan, pernah, bukan. pernah. Pernah. Sebelum ni, di studio khadil. yang lama yeah, sebelum <laughs> ini dan uh, ini pertama kali di kesudu N1. Oh. Selamat datang kami ucapkan. Terima kasih. Ya, kepada uh, Awinaz Mustafa yeah, merupakan pengubah bunga dan kita sebenarnya kan ada dihiasi dengan sudu kita banyak sebenarnya gubahan bunga yang ada dan antara juga yang anda nampak sekarang ni dan juga akan demonstrasi sebentar lagi ada pelbagai jenis bunga dan juga warna ha, jadi kalau kita boleh kongsikan lebih lanjut kita nak tanyalah sebab katanya bunga ni memainkan peranan yang cukup penting dalam sesebuah tempat dan juga kalau kat kediaman kita okay. ni dia macam ni pemilihan bunga lah contohnya pemilihan bunga kita kena tengok tempat yang kita nak letak contoh okay. kalau meja Meja makan, mm -hmm. ha, depan penhannya ada satu gubahan untuk meja makan. Meja ha, tapi maka. yang itu meja makan yang terlalu besar lah. Yeah. Sebab gubahan kita besar kan. Jadi mm -hmm. mm -hmm. sebab penggunaan untuk meja makan dia kena bulat. Mm. ha, dia yeah. kena, oh. ha, dia bila kena macam bulat eh. macam tu. Mm -hmm. ha, so bila kita letak gubahan bulat dan kalau perasan kan gubahan itu dia tengah-tengah tu dia boleh see through betul ya, tak? Ya betul, ha, So boleh dia ada eye contact dengan orang oh, depan. Okay. ha, biasanya okay. kalau kita nak gubah bunga sama ada rendah ataupun tinggi macam ni untuk meja contoh. Oh, lah. contoh ha, untuk meja nah. lah. hmm. Ha, hmm. Tapi kalau dalam masa yang sama sebab kita punya masa pun tak tak banyak kan e. boleh saya tunjukkan. Ha, oh, boleh sambil, oh, ah, sambil, kita buat demonstrasi kita saat. nak tanya-tanya e. soalan okay, lah. Okey boleh. Okey. Okay, hari ni saya nak tunjukkan cara nak gubah delfinium ini. Ini bunga delphinium, delphinium ya. Mm -hmm. Delphinium. Ah delphinium. Okey. Jadi semewa ke cucuk. bunga delphinium ni? Ha. ada mewah sangat. Semewa sangat. Okey. Tapi ini mendakan okay. uh, dia mulukan gam. Ah actually Gumb. kalau macam saya gubah di rumah, mm -hmm. Biasanya saya akan guna glue gun yang oh, hot glue. Okay. Ah okay. ha, tapi sebab kita on the go saya guna je uh, apa ni? Gam mm. office. gam mm. okay. ah, yeah. office. Okey. Okay. Untuk gubahan ni kita panggil mm -hmm. centerpiece arrangement. Mm -hmm. Kita guna 15 kan okay, tepi ni maksudnya dia bulat juga. Dia bulat, bulat ha, kalau tepi bulat. yes kalau, ya, okay. kalau... hah. kan kalau kita uh -huh. bercakap berkenaan gubahan bunga ni kan untuk yang baru nak belajar ni uh -huh. contoh macam saya ni kan. Okay. Kita tengok bunga ni macam jenis sekali. <laughs> macam-macam jenis bunga. Kalau kita pergi kedai bunga ni macam-macam ada yang besar, ada yang bulat, ada yang kecil semuanya. Betul. Jadi macam mana ya. kita nak pilih bunga yang bersesuaian ini untuk rumah kita? Okey. So sekarang ni macam banyakkan macam uh, kalau Uh, remaja. Kalau orang muda sekarang hmm. banyak uh, dia orang punya rumah dekat kondo-kondo betul yeah, tak? So betul. kalau macam dekat kondo uh -huh. pemilihan bunga tu dia tak boleh bunga yang terlampau banyak, tak boleh bunga yang serabut. Hmm. Uh, dia kena bunga yang simple. Hmm. Kalau simple bunga dia macam uh, kita boleh guna oke. Oke, betul. Sebagai yes, uh, oke okay, macam ni yes, oh. uh, okay, lah. Kalau jiran kita dia panggil anggrek. <laughs> ah, uh. <yeah>, betul, betul. <laughs> okey. Okey, jadi itu yang paling simple lah. Di yeah kesesuaian supaya hendak kali kita ikut selera kita. Ha, selera juga. Ha, yeah. kita ikut selera tapi walaupun rumah tu tak sesuai uh -huh. untuk bunga-bunga tertentu tapi kadang bila kita teringin tu kita letaklah juga. Betul. Tapi nampak sedikit serabut mungkin <laughs> yeah. ya. Jadi kalau ada nasihat yang diberikan ah ha, itu uh -huh. saranannya maknanya yang bersesuaian dengan keadaan rumah anda. Okay. Ini tidak ha, kita nak kita nak letak sini, nak letak kat meja makan tapi meja awak tu kecil benar. Ah yeah. ha, jadi tak sesuai lah. Ha, jadi kita tengok Betul, juga kepada yeah. kesesuaian. Okay. Kalau tadi sebab bunga kan? Uh -huh. Hmm. Kan mula nak belajar. Uh -huh. okay. okay. Dia macam yang pakar je yang tahu. Jahari mengenai mengenai kam. Tadi baru je sebut tadi nama bunga kan? Uh -huh. Saya dah lupa dah. Uh -huh. bunga uh -huh. ni. Cuba sebut balik. Saya dah lupa cuba, dah. Apa nama Ab bunga tadi? Dia punya clue D. D. Ha. Susah, susah. Delphinium. Okay, Delphinium. Delphinium. Sebenarnya Delphinium ni dia ada juga. Ada satu lagi yang macam adik beradik dia lah. Nama dia Matiola. Dia macam-macam ni lah juga. Actually bunga-bunga ni dia macam orang kata apa kalau dekat negara yang bersolstis empat musim tu. Dia apa itu dia buka dia perennial, ah okay. ha, dia tiga bulan tiga bulan, bulan macam niap, tu lah oh ikut season oh lah, ah okay. ha, ikut season dia bukan uh, berbunga sepanjang tahun lah yang ni, oh. ha, so kalau nak pergi dekat negawan putih kena pergi waktu uh, uh. spring eh waktu apa musim, musim bunga, bunga. Okay. spring lah kan hmm. spring. Ha, baru nampak bunga-bunga macam ni okey okay. okay. yalah kalau tadi tadi kita bercerita berkenaan gubahan bunga kan yes. kalau nak gubah bunga ni mesti ada pasu okay. pemilihan pasu pula bagaimana sebab kadang kita okay. pergi ada pasu yang tinggi <laughs> yang petak <laughs> ya yeah, betul okey biasanya aa. kalau untuk pemilihan pasu macam saya kalau aa, menawar dengan Hani tengok pasu-pasu yang saya gunakan banyak yang plain betul betul sebab tak. saya nak menonjolkan bunga tu sendiri. Ya. Ha bila kita guna pasu yang dekoratif, uh -huh. contohnya pasu tu dah cantik gila lepas tu kita buat bunga pun orang nak tengok mana pasu ke bunga. bunga. Ha. Terliru saja. Ya. So kalau korang tengok saya penggunaan bunga kalau boleh tengok dekat okay. saya punya social media apa-apa semua. Kalau perasan gubahan-gubahan saya semua menggunakan pasu-pasu yang plain. Uh -huh. ha. okay. Tapi adalah kalau macam a uh, permintaan atas permintaan ha? mm -hmm. kalau orang minta pasu-pasu yang hebat uh, yang hebat-hebat tu kita guna je lah. okey ha. baik jadi tadi <coughs> kalau di segi glue gam gam ni tak ada masalah yang guna gam ah, tak ada, tak ada sebab uh, glue macam ni uh -huh. macam contoh uh, yang kita sedang gunakan ni uh -huh. bila kita cucuk memang waktu mula-mula tu dia tak grip uh -huh. uh, tapi dah lama-lama nanti dia akan tahan memang dia akan uh -huh. grip uh, so uh -huh. kalau korang, uh, uh -huh. orang orang selalu dengan saya lah kan uh -huh. bila saya go bunga nampak Ah, ah saya ah, boleh sampai ah, macam tu ah, sekali setukan ah, sebab ah, dia dah grip dekat dia dah grip. span. Okey cuma kalau bila glugan tu dia lebih utuh. lebih kuat. Ha lah. lebih, nah, lebih, yeah, lebih utuh lebih. Okay. Okey. Okay. Okay. Saya difahamkan uh -huh. untuk bunga ni uh -huh. dia boleh membawa mood dalam sesuatu rumah ataupun kediaman tersebut tau. Yeah. Dan saya ada terbaca yang kalau setiap ruang rumah kita ni berbeza bunga uh -huh. yang boleh digunakan. Betul. Ada yang kata kalau ruang tamu uh -huh. lain bunga, yes. kalau di bilik tidur lain bunganya. Yeah. Betul. Ya betul ambil Jum jumbo bunga kan? Tengok baik itu. Kalau contoh bilik tidur lah, bunga yang paling sesuai apa? Okey, bilik tidur kan dia contoh macam ni. Bila kita dekor bilik tidur, ada orang jenis suka yang hot-hot gitu kan. Ya. <laughs> macam nak lah, warna merah-merah apa ha. Ha. semua kan. So, pemilihan bunga pun kena warna-warna yang orang kata apa warna hot lah. Hmm. Ha. Contohnya warna kuning ke warna macam tu untuk menaikkan mood. Uh, apa hmm. orang kata kalau okay. bilik tidur kita okay, lah, <laughs> kata... rasa nak tidur kita rasa tenang, ah, tenang okay, ah, kalau tenang dia tak boleh ah, hot tak boleh hot ah, colour ah. so kalau yang tenang tu kena ambil macam warna biru ah, macam tu pemilihan colour tu sebenarnya yes. Okay. Ah. dia kena tenangan warna dia lain warna-warna yes. warna, pastel dua dua. <laughs> kalau suami sui dia letak dua nak tenang <laughs> kan bila gaduh kan letak okay. yang tenang <laughs> lepas tu bila rasa macam bila <laughs> pasang suami sui kan dalam bilik jadi kita letak yang warna lain pula macam tu Ikut hmm. kepada Okey, yang ini apa pula ni? Okey, yang, oh, yang ini apa sebagai aksesori sajalah. Hmm, hmm. Yang ini kita panggil a uh, Mozistone, Mozi uh, oh, a stone lah tapi hmm. dia buat daripada polisterin Ha, ah, ni buat sekali okay. si okay. ke atas. Ah, oh, no. <laughs> Okey, contohnya yang ini hmm. bila kadang-kadang ada ada pengubah bunga, hmm. dia just letak, gam dekat sini dia tampal dekat sini. Yeah. Sebenarnya hmm. tu senang tercabut. Hmm, hmm. Jadi apa yang kita buat, kita ambil buluh, tajamkan dua hujung, kita hmm. cucuk dulu pada batu. Lepas tu baru kita cucuk dekat span. Ah. Jadi kalau ah. macam susahlah dia nak tercabut. Ha, kalau okay. kita letak gelu dekat sini, lepas tu kita just letak dekat atas. Dia akan tercabut. Senang. Dia akan oh, tercabut. Cabut. Yes. Rasa nak makan. <laughs> lah. Itu <laughs> bukan coklat <laughs> tadi. Macam. Pagi okay. ni kan. Tak makan okay. makan okay. Satu lagi silakan. Okay. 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 Hmm. Dan nak siap dah pun kita punya gubah. Tiga cukup yeah. eh. Tiga cukup eh. Yeah. Cukup sebab kita, kita Ada lagi ada lagi. lagi. Ya. Ya. Okey. Okay. Yang ini fern. Ini fern lah. Yang ini pucuk paku lah. Kita panggil. Dan kebanyakan hiasan sini adalah semuanya um, bunga palsu. Yes, betul, bunga eh? palsu. Dari segi bunga palsu dan juga bunga yang segar. Mm -hmm. ha, ini itu pun juga mengikut daripada permintaan. Ya, yeah, betul. Ha, ada pernah tempat tempat yang eh, saya tak minggu <laughs> saya nak yang segar? Kata, guys. banyak. Kan? So, banyak, eh? banyak. Okey, so, sekarang ini no. dia macam inilah konsep penggunaan bunga palsu dengan bunga segar. Mm -hmm. Eh? Kalau mm -hmm. bunga segar ni rasanya Hani dengan Munawar pun kalau letak-letak dia dah cantik ya. sebab dia ada feel tersendiri betul, tahu bunga betul. segar. Kalau bunga tipu ni betul-betul kita kena uh, mimik daripada da, dengan dia punya habitat ke apa hmm. semua uh -huh. baru kita boleh adakan jiwa dia sebab kita sendiri yang kena bagi jiwa bagi untuk jiwa, dia. Eh. Kalau bunga segar dia dah ada jiwa. Betul. You letak sekuntum pun dah cantik betul. sangat. Uh -huh. ha, macam tu. Ya. Jadi uh, ikutlah kata masing-masing dan yang paling penting bajet masing-masing. Ya betul. Aduh. Okay penjagaan oh, penjagaan perlu penjagaan. Sebab okay. selalu orang kata kan, saya ini bukan apa kan. dia asyik berabuk <laughs> je. saya sambil bersin-bersin. Okay. Okay. Saya kalau orang tanya saya lah mm. sebab saya punya klien apa semua tanya saya. Mm -hmm. Setiap kali uh, kita dapatkan bunga kan, kita beli bunga dengan seller apa mm -hmm. semua. Mm -hmm. Saya mm. akan uh, bagi tahu dia orang untuk S ah, nak, nak cuba. Eh, saya, cuba. Ah, cuba, sampai cuba. Cuba, cuba. Kita bercakap ni. Okay. Okay. Ah, Jangan selalu. Menawar cucuk dekat sini. Okay. Ah, tapi kena cucuk sampai dalam. Sampai dalam. Uh, Okay. Tak Dah berapa? Ah, ah boleh. Kena cucuk, ah. Cucuk. Ah, cucuk, cucuk lagi. Cucuk lagi. Cucuk lagi. Tak cucuk dalam. Ah. Cucuk ah. Lagi ke dalam. Eh, macam mana tadi? Ah. Okey. Okay. Untuk bunga-bunga yang macam mm -hmm. ni, mm -hmm. kita boleh guna raffia duster. Oh. Tahu tak raffia duster? Fed duster. duster tahu? Ah duster <laughs> tahu. Okey. Okay. Raffia duster tu yang bulu yang colourful tu. Ah. ah kan okay. duster yang colourful tu mm -hmm. actually okay. yang itu dia ada Okey. Bila kita ketuk habuk tu dia memang keluarlah. Ah jadi boleh guna yang tu lah yes. insyaallah. Kekerapan untuk kita buat okay. tu. Ah. biasa kita mengemas rumah kan. Maka mm -hmm. dalam sebulan tu tak ada sekali pun mm -hmm. betul, betul tak. So waktu dalam ni, live mm -hmm. ni. Okey okay. okay. Waktu kita mengemas rumah tu ambil Rafia duster just ketuk-ketuk sahaja. Ketuk-ketuk saja eh. Yes. Tak payah macam berias sangat. Tak, tak payah, tak payah nak oh, berias oh, sangat. Okey. Ha okay. lepas tu bila okay. sini dua eh. Okey ada okay. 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 situ. Memang ada pandai dalam <laughs> awak. Dah, dah, dah boleh menjual bunga kerja seorang ni pula satu, satu ini. Okay. Okay. baiklah saya lah. Okay. baiklah saya lah ya. Kita okay, kita okay. dengan dan Ster insya-Allah. Kalau ini. saya saya main cucuk. Kan? Okay. Nah, kena masuk sini satu. Okay. Cukup begam dia tu? Ha, nah, cukup, cukup, Sini eh? Ah, ya. Yeah. Ha, okay, cantik dah. Hasil kerja tangan Cukup hari dalam, Oh, wow. cukup dalam ke ni? Cukup dah. Ah, okay. okey. Wow. Baik. ada hasil tangan kami. Sambil -sambil kami berbangga walaupun hanya macam satu saja kan. Ah, ha, tapi akhirnya jadi cantik oh. macam ni. Tak sangka. Wah. Terima kasih Awi. Ha. Ah. Banyak ah. tips kita belajar ah. pada hari ni Ya, Bukan Betul betul. Okey, okay. wow. ini dah boleh dah jadi hiasan rumah lah. ha? kita dah. Ha. boleh Biasa bawa balik. Biasa kalau <laughs> pun, kita boleh jual sampai 200 setengah. Wow. Nampak tak? Kita buat 10 minit tapi... Uh -huh. Kita boleh tambah sisi ekonomi kita. Sepuluh minit dua ratus setengah. Wah. Wow. Tak nak tak bunga lepas Tahu tak apa. Dan anda <laughs> boleh belajar sebenarnya. Yeah. Boleh jana pendapatan. Mm. Uh, dan itulah. Uh, paling penting adalah untuk dari segi aspek uh, penjanaan pendapatan tu. Memang yeah. mudah. Mudah. Tapi hmm, yang paling sah. penting anda kena cantik -cantik uh, cantik -cantik, lah buat cantik-cantik. Kalau cantik-cantik ni tinggilah permintaannya. Ya uh, betul. Yeah, betul. Actually, uh, okay. Yang yes. ni kita baru viralkan dia. Baru yeah. uh, okay. okay. viral juga. Terima kasih banyak-banyak kami ucapkan sapa. kepada Winas Mustafa yang telah pun beberapa yang telah berkongsi dengan kita tentang yayasan ini saya nak bawa balik. Terima kasih banyak dan. Dia bawa balik wanita. terus. Okey tak apa saya ya. saya, saya ambil ya. yang tu lah. Saya naik itu juga. Terima kasih sekali lagi Awis. Terima Okey Terima sekali ini. Kami. Ha penonton. Ha kita sedia maklum bahawa hari sukan negara dilaksanakan serentak di seluruh negara pada hari ini kecuali bagi negeri Sarawak kerana apa? Pada hari ini uh, dilaksanakan sambutan perayaan hari lahir ke-78 tuan yang terutama yang dipetua negeri Sarawak terus saja bersama dengan Debbie Amanda Silakan. Hani Munawar, istiadat Perbarisan dan Rapat Raksasa, sempena sambutan kelahiran ke-78 Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Sri Dr. Wan pada pagi ini disambut dengan meriah dan penuh harmoni. Untuk pengetahuan semua, sambutan ini merupakan uh, hari lahir rasmi sejak Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pn Sri Dr Wan Junadi Tuan Ku Jafar, dilantik sebagai Indiputua Negeri Sarawak pada 26 Januari yang lepas. Ketibaan Tun Pn Sri Dr Wan Junadi dan isteri Tuan uh, Fauziah Muhammad Sanusi pada pukul 8 pagi tadi disambut oleh Premier Sarawak Datuk Padinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg selepas lagu Ibu Pertiwiku di ber berkumandang. 17 das tembakan meriam dilepaskan tanda diraihkan. Tun Pin Sri Dr. Wan Junaidi kemudian melakukan pemeriksaan pasukan kawalan kehormatan utama. Kemudian tuan yang terutama turut melakukan pemeriksaan kontingen-kontingen dengan kekuatan 78 kontingen yang menyertai istiadat perbarisan dan rapat raksasa pada pagi ini. Apa yang ingin saya kongsikan juga acara perbarisan pada pagi ini disertai oleh pelbagai agensi kerajaan dan juga jabatan-jabatan di bawah kerajaan uh, negeri dan juga badan bukan kerajaan uh, badan bukan kerajaan unit uniform yang menyertai acara perbarisan pada hari ini. Tuan yang terutama Tuan Pin Sri Dr. Wan Junadi Tuan Ku merupakan yang di Pertuan Negeri Sarawak ke-8 disifatkan seorang pemimpin yang uh, berkapasiti berpengalaman luas dan juga seorang yang berjiwa rakyat. Tuan yang terutama Tun adalah tokoh yang telah mencurahkan bakti dengan penuh dedikasi di sepanjang perkhidmatan beliau dengan dalam pelbagai kapasiti. Apa yang dapat saya kongsikan juga walaupun Tun Penseri Dr. Wan Junadi sebelum ini pernah memegang pelbagai jawatan di dalam Kabinet Negeri dan Persekutuan, beliau telah melakukan tugas dengan penuh dedikasi dengan berhadapan dengan penuh cabaran dengan dan kekangan demi Ibu Pertiwi sambaran dengan cuti umum pada hari ini juga saya ingin kongsikan sedikit suasana di sekitar padang merdeka ini orang ramai penduduk di bandaraya kucing tidak ingin melepaskan peluang untuk Bersama-sama meraihkan sambutan hari kelahiran yang ke-78. Tuan yang terutama di Padang Merdeka ini dan bersama-sama untuk menyaksikan acara yang telah disajikan untuk menghiburkan mereka pada hari ini. Dan selain daripada tetamu kehormat, orang ramai turut dihiburkan dengan persembahan kebudayaan dan melibatkan lebih 200 artis kebudayaan ataupun pelajar di bawah seliaan Majlis Seni Sarawak itu saja yang dapat kongsikan uh, di dari Padang Merdeka keadaan cuaca yang cerah juga membantu untuk melancarkan lagi istiadat perbarisan acara pada pagi hari ini. Saya kira itu saja yang dapat saya kongsikan Dirgahayu Tuan yang terutama kembali bersama Hani dan Munawar untuk perkembangan yang seterusnya. Silakan. Ya, Dirgahayu Tuan yang terutama yang dipertua negeri Sarawak untuk mm -hmm. sambutan hari lahir yang ke-78 di Padang Merdeka Kucing Sarawak pada hari ini seperti yang yeah. kita sediak malam tadi berlakunya mm -hmm. acara perbarisan dan juga rapat raksasa. Ya, betul. Cukup hmm. meriah suasana so ini kita dengan dengar tadi eh. dan masa yang sama juga kita nak kembali ke studio pada waktu ini untuk kita bercakap pula tentang creativity kreativiti reka bentuk dalam rumah. Hmm. Saya rasa ramai juga yang dilema ni dalam situasi hmm. ni. Ada yang macam yang lama nak tukar yang baru. Ah. ah tapi ada juga yang rumah baru nak sediakan rumah tu supaya boleh orang everlasting. Ah. ah. Mungkin ada ah. juga yang suka rumah dia minimalis saja. Ah, betul. Ah, tak nak perabot yang besar-besar, tak nak semak-semak ke apa Adian tak nak. Ada yang macam tadi nak bunga kan. Kiri <laughs> kanan Pakar box boleh nak tak bunga. Okey, jadi kita nak dapatkan panduan kreativiti reka bentuk dalaman rumah bersama-sama dengan uh, tetamu kita pada waktu ini iaitu Dr. Tu Muhammad Irfan Muhammad Suri Afandi, Ketua Pengajian Seni Bina dan Seni Bina Dalaman Universiti Teknum Mara UiTM di Hatiku. Okey, assalamualaikum. Assalamualaikum. <tik> <tik> Okey, wow, bergayalah doktor ini. Ya. Dari <tik> atas sampai ke oh, nampak stoking dia tu. Ha. Ah, <tik> Okey. <tik> okay. Jadi kalau kita boleh mulakan mukadimah tadi sebab alalang tadi kita bercakap tentang bunga <tik> yang menjadi uh, kata kata ada setengah orang kata bunga ni macam jadi jiwa kepada sesebuah rumah itu sendiri Betul. tapi ada juga yang minimalis sebagainya tapi konsep keseluruhan reka bentuk itu sendiri okay. apa sebenarnya asas yang kita perlu tahu okey hmm. secara asasnya um, reka bentuk dalaman ni berpandukan kepada pengguna okey so memahami keperluan pengguna dalam mereka bentuk atau mencipta ruang mm -hmm. yang berkeperibadian ataupun kita panggil personalize yeah. okay. jadi bila kita mengajar ataupun padu mani mereka yang belajar interior design ni mm -hmm kebentuk dalaman ni. Um benda yang kita terapkan tu adalah untuk menyelesaikan masalah ruang dan pengurusan pembinaan tersebut. Okay. Jadi kita harus um, menekankan ataupun menerapkan juga tingkah laku dan kepribadian dalam keperluan manusia because hmm. setiap orang dia menggunakan ruang dengan cara yang tersendiri. Ya. Macam tu. Betul. Okey, mm -hmm. cara yang tersendiri pula ikut juga kita punya selera tu. Betul. Personaliti kita. Personaliti dia. Personality personality dia. dia. Mm -hmm. Ada juga kalau dia ber, dia berpandukan kepada apa yang ada di media sosial uh, melalui Pinterest contohnya. Ah mm -hmm. uh, tetapi tak semestinya apa yang kita nampak tu cantik dan sesuai dengan ruang kat rumah betul. kita. Lepas tu dia akan jadi macam oh <laughs> cantiklah umpamanya. Okey. Ya betul sebab uh, kalau ikut uh, research uh, Zarina tu dulu dia kata rumah rumah itu adalah muzium kepribadian seseorang ya, tu betul so dia apa yang kita letak dekat dalam ruang tu apa yang kita macam mana kita susun atur tu itulah sebenarnya kepribadian tu okay. ha tapi mm -mm. yang paling penting dalam pengurusan ruang tu adalah maintenance maknanya mm -mm. hendaklah sentiasa apa ni kemas. Kemas. Itu ah, ah, penting. Cantik macam mana pun kalau tak kemas tak cantik. Tujuh itu saya hmm. tujuh. Sebab kadang-kadang hmm. kan ada kita tengok rumah... ...kawan-kawan kita ni kan. Hmm. Eh, rumah walaupun bersaiz kecil tapi bila kita buka pintu... ...masuk rumah nampak luas betul. Hmm. Tapi ada kawan kita rumah dia sangat luas ruang tamunya... ...tapi hmm. nampak macam rasa-rasa macam sempit. sempit ha. Jadi perkara ini antara elemen penting yang perlu kita pelajari... ...sebenarnya. Eh. Hmm. Uh, sebagai contoh susun atau perabot dan juga mungkin warna cat dinding juga main peranan dalam mm hal -hmm. ini. Betul. Uh, kalau dalam pem, apa tu uh, menyelesaikan ruang masalah ruang tu, mm -hmm. warna adalah satu benda yang sangat penting lah. Mm. Maknanya kita tak boleh nak terlampau letak warna yang sangat terang mm -hmm. uh, pada dinding atau pada seluruh rumah. Mm -hmm. Lepas tu kita tambah lagi dengan bunga tadi, warna lagi terang. So jadi macam uh, ...overwhelming lah. Jadi uh, dalam menyelesaikan masalah tersebut kita sebagai pereka bentuk dalaman kita harus memikirkan um, pengguna tersebut. So bila kita mengatur ruang yang functional, hmm. uh, praktikal, um, kita harus bagi uh, apa nama ni uh, ruang untuk pengguna tu tambah um, apa nama ni sedikit sebanyak kepribadian mereka. Sebab hmm. contoh macam ruang yang menarik ataupun ya. uh, um, adalah ruang yang di mana kita ada elemen-elemen uh, uh, tuan rumah itu sendiri lagi hmm. ya, daripada dia punya travel ke ya. tambah uh ke -huh. dan sebagainya. Kalau kita terlampau uh, apa nama ni komplitkan ataupun siapkan rumah atau ruang tersebut dia tak ada dia bukanlah penghuni tu hmm. dia adalah kepribadian hmm. designer tu sendiri. Ha ya, ah. betul. Ah. Nak cari titik tengah tu hmm. ah, boleh lah ada tapi betul. mungkin ah, dari segi macam kita nak hai ID tu sendiri hmm. perlu menggunakan wang yang banyak. Hmm. Jadi kadang-kadang akhirnya um, kita akan buat sendiri sebenarnya Tadi macam seperti sebutkan dia akan dia adalah umpama museum kita. Betul. Tapi kalau salah jalan tu tu museum kita punya rumah tu. Betul. Kan? <laughs> <laughs> Jadi uh, bagaimana untuk kita mencari um, nak gambarkan personaliti tak masing kita pun memikirkan apa pandangan orang lain yang akan datang ke rumah kita. Ah, okay. Aha, uh, itu, uh, so, uh, sebagai bentuk dalaman dia uh, dia sebagai uh, kita panggil moderator atau mediator selainnya bila bila uh, mereka bentuk dalam rumah uh -huh. uh, dia ada clash between uh, dengan apa tu suami dan isteri. Yeah. So, setiap orang dia ada dia punya selera St masing-masing. Kan? Jadi mm -hmm. uh, tugas interior designer tu pun pereka mm -hmm. bentuk dalaman tu adalah untuk a um, mencampur ataupun uh, apa nama ni mm -hmm. mengatur supaya benda tu tidaklah terlampau macam drastik dia punya mm -hmm. uh, ruang tersebut. Okay. Jadi um, itu sebabnya bila nak apa nama ni hire uh, pereka bentuk dalaman tu mm -hmm. uh, kena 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 spend sikit lah sebab uh -huh. mereka um, profesional uh -huh. yang uh -huh. berdaftar dengan Malaysia Institute of Interior Designers uh -huh. dan juga um, apa tu lembaga arkitek Malaysia. Jadi uh -huh. okay. uh, so uh -huh. bidang profesional ni memang dia uh, apa tu some, apa ni benda yang kita uh, Mm -hmm. boleh membantulah dalam mm -hmm. menjaga masalah okay. tapi kan mm -hmm. Kak Hani dan juga uh, Doktor kadang-kadang mm -hmm. kan bila kita cakap pasal rumah ni mm -hmm. yang duduk dalam rumah tu kan seorang saja. Yeah. contoh suami dan isteri uh -huh. dua-dua personality berbeza <laughs> Betul. si suami nak yang macam ni yang isteri pula nak yang macam ni <laughs> contohlah uh -huh. kita ambil ta, uh, lantai, lantai lah lantai je suami nak lantai kayu isteri uh -huh. nak uh, lantai tile. Uh -huh. uh, jadi bagaimana cabaran ni untuk seorang mereka uh, ni untuk seperti sebaru-sebaru uh, mengharmonikan uh -huh. Keadaan. Oh betul Mengharmonikan keadaan Betul-betul uh, Dia um, Selalunya dia uh, Apa nama ni Titik untuk Menjustifikasi itu Oleh tuan rumah Adalah harga hmm, uh, Mana lebih murah hmm -hmm. Sebab selalunya Yang bayar mungkin suami kan Ya yeah. So uh, Tapi rumah untuk isteri Macam <laughs> tu Jadi uh, Apa nama ni Hmm um, kita harus tengok balik kepada penggunaan atau praktikaliti. So maknanya kalau menggunakan kayu ni untuk mungkin untuk bawah... Uh, mungkin lebih tidak praktikal kerana uh, ada kelembapan ke dan sebagainya. Uh, so uh, penggunaan untuk maintenance uh, penggunaan harian macam mana nak uh, menjaga dia dan sebagainya itu penting. Tapi dalam uh, apa nama ni suami dan isteri itu ada ada satu lagi uh, elemen yang selalu akan okay. uh, apa namanya akan mengubah ruang tersebut. Anak-anak okay. ha, Anak-anak. Ah -anak. anak -anak. oh, ya. itu memang kalau <laughs> dia kalau dinding putih, memang mahu <laughs> macam-macam coraklah dekat situ. Dia ya. mesti akan cuba untuk meletakkan elemen dia sendiri. Ha. Maknanya kalau kita ada certain um koleksi um uh -huh. tak salah pinggan mangkuk ke um barang-barang daripada travel, apa yang dia beli dia akan cuba selitkan juga dekat dalam uh, ruang tersebut. So kita kena baulah ruang tu dia akan rasa ruang dia. Ah uh, di bukanlah bilik tidur tu bilik dia ya, ataupun ah ya. uh, so dia tak adalah bila ruang dia pun dia mesti nak nak nampak cantik juga ah betul uh, okay. So, okay. dia banyak benda yang perlu kita timbang tara sebenarnya tapi hmm. hmm. ada betul. setengah orang dia kata dia mana nak fikir dia terus cari ah uh, perkara dalaman untuk buat semua tu ah uh, untuk buat semua dah fikirkan untuk dia beritahu konsep dia saya suka warna apa saya nak macam hmm. ni macam, -macam ni tahu-tahu je macam cost tu akan diberikan jam. Okey cuma kita biasa cost ni kan. Hmm. Ada setengah tu memang menawarkan harga yang cukup murah. Selalunya hmm. orang akan pergi yang murah. Betul. Ah uh, tapi tak semestinya tak cantik hmm. ha, tapi ada juga yang uh, murah tu ada uh, kos yang tersembunyi yang uh, akhirnya keluar kemudian betul hmm. tapi ada juga yang mahal hmm. uh, memang confirm pasti -pas cantik tapi ada juga pengalamannya bayar mahal ni hmm. Hmm. tapi hasilnya mengecewakan sebab oh. dia kan sub pada orang sebab banyak job kan betul <laughs> ha, jadi macam mana ni dilema ni sebab kita semua menggunakan wang betul ha. dia bukan murah ya. bukan, uh, kos ni memang tinggi ya. baik itulah kena buat uh, kaji selidik dulu lah maknanya mm -hmm. tengok um, apa namanya track record apa kerja-kerja yeah. yang dia pernah buat mm -hmm. tapi um, zaman sekarang ni kita ada social media mm -hmm. jadi baik buruknya sesuatu <coughs> company ataupun entiti tersebut mm -hmm. dia boleh ter, apa tu kita tengok daripada social media tersebut Mm -hmm. Tapi bila kita pilih tu juga kita boleh sebenarnya mm -hmm. tanya um, Adakah kerja-kerja uh, ini -kerja akan disap kepada orang lain, ke yeah. ataupun dibuat sendiri, ke mm -hmm. dan sebagainya. Sebab mm -hmm. um, ada orang lama kata uh, benda yang cantik mengambil masa. Yeah. Uh, Betul. Ada orang nak cepat, uh, mm -hmm. tapi benda-benda uh, tu um, adalah kos. Sebenarnya mm -hmm. kalau nak cepat mungkin kosnya tinggi sebab uh, kena ada tim yang lebih ramai. Mm -hmm. uh, kalau nak apa namanya murah mungkin dia menggunakan material yang murah. Yeah. Jadi uh, saya think pengguna sekarang dah lebih bijak dalam memilih atau memahamkan um, apa nama ni keperluan dan apa yang ada dekat dalam pasaran. Okey. Hmm. Dan okay. kerjaya ID itu sendiri Betul. ada cabarannya sendiri sebab semandangkan sekarang kita tengok yang tak ada latar belakang hmm. ID pun sebab ada dia ada IG diletak hiasan mengikut selera sendiri Betul. orang suka dan orang minta buatlah hmm. tu kan. Betul. Ha, ada juga yang lahir seperti itu untuk membuat reka hiasan dalam dan sebagainya. Hmm. Jadi pandangan sikit pada doktor. Okey, so dia kita boleh kita kena faham bahawa setiap manusia itu adalah kreatif. Ya. Ha, dia ada dia on apa kita panggil intelligence. Mm -hmm. So ada yang memang dia boleh lahir dia boleh je nak mencantikkan satu ruang. Yeah. So kita lebih itu kepada stylist ataupun decorators mm -hmm. lah. Mm -hmm. Tapi kepada pereka bentuk dalaman ni um, mereka ni diajar untuk uh, apa nama ni uh, critical thinking, mm -hmm. memahami uh, pengguna. Uh, so mereka ni uh, tertakluk kepada badan-badan uh, seperti Lembaga Arkitek Malaysia dan sebagainya mm -hmm. untuk mengesahkan mereka ni betul-betul uh, gradu, graduan ID hmm. yang sebenarlah. Okay. So dengan situ sebab uh, untuk me mengatur ruang tu hmm. adalah satu auto design tu ada satu bahagian. Okay. Tapi ada satu lagi bahagian tu adalah untuk uh, menguruskan uh, satu projek. Hmm. Ha hmm. itu yang menyebabkan selalunya uh, kerja-kerja yang tidak siap, kerja-kerja mm -mm. yang terlebih daripada uh, kos dan sebagainya. Mm hmm. Mm -hmm. So, okay. cabaran dia. Itu cabarannya sekarang ni sebab apa? Sekarang ni banyak sebenarnya uh, demo yang kita boleh tengok dekat mm. uh, contoh dekat YouTube, yeah. dekat media sosial, yalah mm -hmm. lebih ramai yang uh, cenderung untuk membuat Sudah sendiri DIY. AI, AI. AI pun ada sekarang kan <laughs> dia buat sendiri kan. <laughs> uh, uh, <laughs> jadi apa antara trend-trend terkini dalam mm. mereka bentuk rumah seperti yang kita semaklum zaman sekarang ni apa mm. yang menjadi ikut dan utamalah Hutan sekarang. Ikutan dan um kita pilih Dua orang dulu sampai sekarang dia masih lagi ke current. Ah ya oh, eh, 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 evergreen. Oh. Selalunya yang evergreen kalau dekat um, based on uh, previous research dia selalunya warna-warna yang a uh, nature, nature, nature colours. Color. Uh, so kalau warna-warna yang um, apa nama ni striking ke apa semua tu boleh mm -hmm. tapi kalau macam contoh warna merah dia tak boleh merah yang sangat terang. Mm -hmm. Dia mungkin merah yang macam warna hati lembut, ya, lembut ke dan mm -hmm. sebagainya. Um, untuk mengelakkan berlakunya uh, trend tu adalah bila tengok... semua orang buat benda yang sama tu. Mm -hmm. uh, tapi dia tidak menepati diri sendiri. Yeah. Uh, so okay. itu yang macam kita <coughs> nak iku, nak jadi ikutan. Ah ha, bila jadi ikutan tu dia akan cepat boring. Ah. Ha, so bila uh, bila benda tu berlaku yang barulah dia kita tak dapat ruang yang macam evergreen tu. Hmm. Hmm. Ha. Okay. Uh, AI pula am hmm. um, ialah berdasarkan input. Maknanya yeah. kalau kita letak semua benda dekat dalam ruang tu yang jadi macam ruang tu tidak kohesiflah. Hmm. Uh, hmm. Tapi kalau bila cakap dengan interior designer ataupun apa-apa kebentuk dalaman hmm. saya nak macam ni, saya nak macam ni, saya nak macam ni. So dia akan faham dan dia akan uh, apa nama terjemahkan hmm. mana yang lebih sesuai untuk digunakan. Hmm. So itulah tujuannya. Okey. Untuk uh, memahamkan untuk interpret balik. Baik. Jadi perkara ni hmm. banyak kena buat kajian sebenarnya. Betul. Tak boleh macam terus je kan? Ha. Ya. Ah. Kena kenal diri kita dulu. Ya betul. Yalah sebab mana kan. Yalah. Kalau contoh kan, bilik lelaki takkan nak kita cat warna merah jambu kan? Tapi ke zaman sekarang why not? <laughs> Contohnya <laughs> <laughs> tapi ada juga hani sebab kalau kita bercakap bukan warna yang dinding ni hmm. kan. Contoh warna merah ada orang kata tak sesuai dalam bilik tidur kan. Uh -huh ah kita perlukan warna-warna yang kita menenangkan Warna biru, hijau. Okey, uh. tapi buat buat secara umum warna apa yang sesuai untuk semua dia, orang. Dia uh, warna apa sesuai? Hmm. Itulah uh, kalau sebenarnya kalau dalam ruang rumah ni hmm. uh, warna ni dia uh, Bolehlah nak... Menggayakan... pelbagai jenis warna. Hmm. Tapi tak boleh lebih daripada... Dua atau tiga lah. Okay, yang uh, tapi tiga, tapi eh. yang penting tu adalah... Um, warna lampu. Hmm. Uh, okay. Pencahayaan oh. tu. Pencahayaan uh, kita isu kita. dia adalah... Bila bila kita pasang lampu... Uh, warna, kita ada ruang yang buat warna macam merah ke uh -huh. ataupun hijau ke uh -huh. tapi kalau kita lampu kita yang terlampau warna putih yeah. untuk bilik tidur uh -huh. dia tak sesuai lah Betul. dia tak dapat lah mood yang kita nak tu untuk rehat dan sebagainya. Uh -huh. Okay. So ada penggunaan lampu tu penting, pencahayaan tu penting dalam kita nak menggerakkan ataupun menggunakan satu ruang tersebut. Okey, hmm. baik. Ini memang perlu kaji ni dan masa sama juga tingkap langsir itu perlu cerita bagi pasal itu semua. Oh, betul. Pengudaraan <laughs> masuk keluar, nak huh. pakai langsir apa tu waktu langsir pula jenis yang macam eyelid uh -huh ada ni lah eh macam-macam french plate dan sebagainya oh uh, memang cukup mendalam sebenarnya beri dan memerlukan nasihat pakar jugalah untuk berikan sedikit sebanyak input supaya kita dapat terjemahkan rumah kita hiaskan rumah kita yang bukan sekarang untuk datang pergi tengok cantik tapi uh -huh. dapat berikan kita rehat dan juga ketenangan ok ha, banyak betul. sebenarnya tips yang kita pelajari pada hari ini ya. daripada kubahan bunga sampai uh -huh. lah reka bentuk rumah sekarang betul. ini uh -huh. apa pun yang kita ucapkan terima kasih kepada Dr. Tun Muhammad Irfan Muhammad Surya Afandi Ketua Pengajian Seni Bina dan Seni Bina Dalaman Universiti Teknologi Mara UITM. Ya di eh, hatiku. hatiku. Ya betul. Terima kasih banyak sekali lagi Mereka. untuk panduan tersebut dan diharapkan anda dapat manfaat daripada apa yang telah kita kongsikan ini dan juga daripada sepanjang siaran kita untuk hari ini dan anda jangan terlepas eh hari ini masih ada ruang untuk anda bersama-sama dalam hari sukan negara dan uh -huh. aku aktiviti ruang dan pastikan anda daftar diri juga. Ha ya okay. di melalui laman sesawang tersebut di uh, hari sukan negara. Ya yeah, okay? kita budayakan hidup kita pada hari ini kita budayakan dengan gaya hidup yang lebih sihatlah. Yeah. Kita bukan sahaja bersenam tapi uh -huh. juga kita makan makan makanan yang sihat dan Betul. juga jangan merokok seperti yeah. 852 tadi. Hmm. Ah ha, dan yang paling utama untuk orang Sarawak pada hari ini kita nak ucapkan sekali lagi dirgahayu tuan yang terutama yang di Negeri Sarawak hmm. yang masih lagi berlangsung pada ketika ini dan pukul 11 nanti kita difahamkan akan ada istiadat pengundian darjah kebesaran hmm. ya. di yeah. Sarawak. Betul. Jadi hari ini hari yang berbahagia lagi hmm. bagi rakyat ini. Sarawak dan uh, Munawar sendiri kan di sini yeah. rasa aura dia. Dapat okay. merasa. Dia. Okay. Dapat rasa. <laughs> Okey baik sampai di sini aja waktu kita bersama dengan anda dalam Sabah Bagi Malaysia. Sampai kita bertemu lagi dalam lain siaran pastinya. Dan kita jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum semua. Saya Hani Hamid. Dan saya Munawar Azmi. Sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum.